Maafkan, limada kenapa, man siapa, kaifa bagaimana, kam berapa, aina di manakah, mata bila, hal adakah. Kita mula nabda umul kitab Al-Fatihah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'man wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azmi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighar. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwatal arda bi nuri shamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Baik, tuan-tuan, puan-puan, sayyidi wa sadat. Al-yawm kaifa halukum? Hari ini tuan-tuan semua sihat? Bi khair, alhamdulillah. Baik, pertama-tama seperti biasa tuan-tuan, kita memanjatkan syukur di awal kita punya mahadharah kerana tuan-tuan, puan-puan, kita masih lagi diberikan kesempatan oleh Allah Azza wa Jal untuk berkumpul bagi kita meneruskan kita punya pembelajaran tuan-tuan dalam kelas Bahasa Arab Ta'allum Al-Arabiyah di peringkat lanjutan Marhalah Mutaqaddimah Anjuran Akademi Akademi Al-Hudhud Linashr Al-Lughah Al-Arabiyah untuk menyebar Bahasa Arab. Baik, seperti biasa, tuan-tuan boleh buka kita punya diagram, tuan-tuan punya taswir, kita punya photostat, maksud saya, dan tuan-tuan punya kamus berserta dengan kitab, kalau ada di bawah, kitab yang tebal. Kerana tuan-tuan akan nampak mungkin pada hari ini kita akan menggunakan sebersedikit je kitab yang akan kita sentuh melibatkan 2 atau 3 tajuk nanti. Baik, pada minggu lepas, tuan-tuan cuba lihat kita punya fokus ayat, kita berhenti sampai ayat keberapa, hadirin, ya? Baik, ayat ke ayat ke 10 habis saja ya. Alhamdulillah minggu lepas agak baik kita punya perbincangan puan kali ini dapat kita habiskan satu ayat ya sehingga ayat ke 10 kalau tuan-tuan lihat minggu lepas kita ada bincang inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtarir ya. Saya ulang terjemahan sedikit, sesungguhnya kami ibadullah, hamba-hamba Allah ya, ataupun al-abrar, golongan yang berbuat kebaikan, kebajikan, takutnya, merasa takut, merasa gusar min Rabbina, akan azab, akan seksaan al-azab wal-iqab daripada Tuhan kami Allah Azza wa Jal yauman, tuan-tuan akan nampak yauman, minggu lepas ada bincang betul, satu tajuk yang agak baru wajib untuk kita tekankan, tajuk maf'ul fi. Maf'ul fi. Tuan-tuan akan nampak di situ yauman pada hari ya, pada hari akhirat. Pada hari akhirat, pada hari mahsyar di mana tuan-tuan akan nampak Allah menjelaskan kriteria ataupun ciri-ciri khasa'is ataupun ciri-ciri yang terdapat pada hari itu di mana tuan-tuan akan nampak Allah menjelaskan terdapat abus. Yang mana pada hari itu terdapat ramai tuan-tuan akan nampak terdapat golongan yang sangat bermasam muka. Sirah al-mubalaghah betul? Kalau tuan-tuan lihat minggu lepas puan ni kita ada sentuh sedikit di hujung ayat ke-10 tuan-tuan akan nampak dalam ayat ke-10 minggu lepas ada dua tajuk yang sangat penting puan kita tekankan tajuk pada yauman iaitu melibat maf'ul fi dan abus melibatkan sirah al-mubalaghah memberi makna yang kepalingan paling melampau dan ciri kedua tuan-tuan akan nampak kita dah jelaskan juga pada minggu lepas ciri-ciri ataupun kriteria bagi hari akhirat yauman iaitu qamtarir qamtarir tuan-tuan akan nampak qamtarir juga terdapat golongan pada hari itu yang mana penuh ataupun sangat bermasalah tuan-tuan akan nampak sangat penuh dengan kesulitan sangat penuh dengan masalah kalau tuan-tuan akan nampak
pada minggu lepas sebenarnya kita dah buat terjemahan sedikit tambahan Haji untuk perkataan Qamtarir kathirul masyaqah. Ya, kathirul masalah, kathirul muskilah wa masyaqah. Maksudnya manusia golongan di sana yang mana penuh dengan masalah, penuh dengan kesulitan. Baik, itu antara intisari yang tuan-tuan dapat Haji melalui kita punya ayat ke-10. Jadi hari ini kita nak cuba menyambung ayat ke-11. Kita mula pada awal tuan-tuan, ayat ke-11 kalau tuan-tuan lihat. Baik, ayat ke-11 faqahumullah, betul? Dia punya awal tuan-tuan faqahumullah syarra dzalikal yaum walaqahum nadratan wasururan. Tuan-tuan akan nampak ada daripada ayat tu ada dua atau tiga perkataan yang agak berulang. Yang berulang kita boleh tandalah ayat ke-11 tuan-tuan pegang. Kalau taswir, akak kalau taswir muka surat berapa ya? Kalau fotostat muka surat 27, Sabah 20. Baik. Ayat ke-11 ya, faqahumullahu syarra dzalikal yaum walaqaum nadratan wasururan. Memang agak tuan-tuan nampak seperti panjang, tapi kita boleh ringkaskan mana yang boleh ya. Perkataan-perkataan yang dah berulang kita terus beri terjemahan ala tul. Terus ya, lagi-lagi al-yaum, dzalik dan sebagainya. Baik. As-sabt al-yaum wa yaum as-sabt, hari Sabtu tuan-tuan. Berapa bulan hari ini? Tarikh mau'id kam? Berapa bulan? 23 22 22 9 9 2000 2008 8 18 10 ataupun 10. Tak mengapa, nanti di hujung kelas kalau ada waktu kosong kita bincang lagi ya? Kita nak cuba habiskan kita punya ayat tuan-tuan, takut tak habis ya kita punya pembincangan hari ini. Baik, ayat ke-11. Fawaqahumullahu syarra dzalikal yaum ya, syarra dzalikal yaum walaqahum ya, walaqahum nadratan wasuran. Saya rasa kita akan mungkin tuan-tuan boleh habiskan pada hari ini juga satu ayat yang lengkap ya, ayat ke-11. Baik, walaqahum nadratan wa sururan ya, wa sururan. Baik, saya tulis sebentar ayat ke-11 tuan-tuan. Fawaqahumullahu syarra. Nah, ada pun pada perkataan zalik ada benda yang baru tuan-tuan kena dapat hari ini. Buatnya lagi-lagi pada perkataan zalik, zalika, ada fungsi yang baru kita boleh tekankan hadirin ya, untuk kita punya kelas hari ini pada zalik khususnya. Zalikal yaum ya, syarra zalikal yaum, zalikal yaumi, betul? Zalikal yaumi walaqahum nadratan wa sururan ya, sururan. Faqahumullahu syarra dhalikal yaumi. Betul puan ni, syarra dhalikal yaumi walaqahum nadratan wa sururan. Baik, seperti biasa dhanya panjang aje. Okey, ada mat. Okey, baik. Ya, dia saya buangkan mat biar tuan-tuan tak pening sangat, takut nanti bila nampak mat dia takut ada melibatkan baris dan sebagainya. Tapi tak mengapa, saya tambah saja aja ya, sedikitlah. Baik, seperti biasa kalau tuan-tuan maklum ni kita peringkat awal, boleh tak tuan-tuan buka diagram pink nak tanda puannya mana melibatkan isim popular, kata nama popular, fi'il haraf popular, perkataan berulang dan cakap Melayu. Tuan-tuan pegang kuat-kuat kita punya diagram. Baik, tuan cuba lihat. Rasanya minggu lepas kita ada lajakkan sehingga perkataan Allah. Tapi tak mengapa kita mengulang tuan-tuan, yang alang-alang kita hari ini boleh habiskan terus. Kita cubalah satu ayat ke-11. Fawaqahumu, fawaqahumu. Satu perkataan ke tuan-tuan? Berapa perkataan sebenarnya bila kita lihat?
tiga puannya. Satu fa, dan yang kedua wa, waqa, dan yang ketiga humu, ya, humu asal kepada hum. Saya pecahkan, tuan-tuan akan nampak satu fa. Ini satu fa, tuan-tuan akan nampak satu fa. Fa popular tak tuan-tuan? Fa, fa popular. Minggu lepas ada bincang tak apa makna fa tu? Biasa tuan-tuan maklum, oh ustaz, pendek-pendek tuan-tuan maklum, fa waqa humu bukan satu tiga, fa satu, waqa satu dan humu satu asal kepada hum. Dan biasa tuan-tuan maklum kalau fa di awal ayat biasa pendek-pendek haraf, betul? Haraf. Tapi rasanya tak maklum kalau haraf kata sendi di awal ayat, biasanya dia punya istilah apa tuan-tuan? Kata sendi di awal ayat isti'naf, betul? Banyak isti'naf biasa di awal ayat, tuan-tuan akan nampak dalam pinggir ada wa, betul? Dan bermula cerita ataupun ada fa. Maka, tapi boleh tak tuan-tuan semak di salamnya kita punya perbincangan minggu lepas? Apa yang tuan-tuan tanda pada fa yang kita bincangkan pada minggu lepas? Maka ataupun lalu puannya, tapi kita bagi dia punya fungsi apa? Haraf isti'naf ke haraf apa dia punya istilah? Haraf ah? Haraf ataf, baik. Haraf ataf ni tuan-tuan akan nampak kenapa haraf ataf. Tuan-tuan akan nampak kerana ayat yang ini meskipun dia di awal ayat, tetapi dia melibatkan gabungan cerita pada ayat ke-11 dengan ayat ke-10. Jadi kurang sesuai untuk tuan-tuan akan tekan dia haraf isti'naf. Tapi terjemah ada lebih kurang macam isti'naf. Oh ustaz, kenapa sebab fa isti'naf? Biasanya maka. Tapi tuan-tuan akan nampak di sini, fa di sini meskipun di awal ayat tetapi untuk menyambung ya, haraf ah, haraf ataf, tetapi tuan-tuan ambil terjemahan yang fa isti'naf. Dia kadang-kadang boleh macam tu. Cuma tuan-tuan akan nampak kebiasaannya kalau fa isti'naf permulaan ayat memang kebiasaannya maka. Tapi kalau ataf dia boleh sama ada lalu ataupun maka. Begitu. Dan puan, dan memang wa saja. Dan puan akan nampak. Ya, okey, baik. Ni saya terjemahkan tuan-tuan ya, maka ya, maka. Baik, maka tuan-tuan dapat. Kita sambung lagi tuan-tuan. Kerana ni ada melibatkan tiga ya, tuan-tuan akan nampak. Fa satu, waqa satu, betul? Waqa. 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 Waqa, minggu lepas kita dah cari ke belum waqa? Ni tak mengapa kita nombokan ni, tuan-tuan buat nombor satu lah, rakam wahid untuk perkataan waqa. Meskipun ada dah pernah kita jumpa sebelum ni, tapi bentuknya agak berlainan. Dan tuan-tuan akan nampak kalau waqa, dia punya fi'il amar agak pelik. Dia punya fi'il amar qi. Qi. Ya, qi. Nanti kalau ada waktu, kita jalankan ikut kitab untuk tuan-tuan dapat mengulang ya, nak menyebut kalau huwa dalam waqa bagaimana, kalau hiya bagaimana, kita praktis ada waktu nanti. Baik, tuan-tuan cuba lihat, saya tanya tuan-tuan waqa. Waqa ini isim ke fi'al ke haraf agak-agak? Fi'al. Takkanlah sebut dia haraf saja sebab sangat jarang puannya. Haraf bahasa Arab. Haraf, perkataan pertama haraf. Perkataan kedua haraf. Sangat jarang gabungan begitu. Dan tuan-tuan akan nampak waqa ni sebenarnya melibatkan fi'al. Melibatkan fi'al sebenarnya. Fi'al. Kan saya malukan kepada tuan-tuan, waqa ni dia kata dasar. Fi'al apa yang kata dasar? Fi'al ma? Fi'al madhi. Waqa memang dah kata dasar. Kata akar. Takkanlah sebut fi'il amar puannya. Biasa fi'il amar ada alif di awal, tuan-tuan akan nampak hamzah wasal dan tambah di hujung. Fi'il mudhari' biasa tambah di awal, anita, alif nun ya ataupun ta, dan di hujung. Yang ini memang kata dasar. Bermaksud kalau tuan-tuan cari waw, qaf, yang ini yang tak ada titik, alif maksura, kata dasar akan terus jumpa dalam kamus nanti. Sebab dia punya pattern kosong tuan-tuannya. Dia punya pattern kosong. Saya cerita sikit lah. Ini fi'il madhi. Tuan-tuan nombokan dahulu, tak mengapa, nanti kita cari ya, fi'il madhi. Baik. Lagi tuan-tuan akan lihat humu ya, humu dia gabungan ketiga dalam perkataan fawaqa humu. Dan tuan-tuan maklum humu adalah asal ataupun asalnya tuan-tuan hum ya, saya tuliskan kembali. Dia punya asal tuan-tuan akan nampak hum begini. Mungkin humu tuan-tuan jarang tekan, tapi hum biasalah. Hum popular tak tuan-tuan Haji? Hum popular tak? Okay. Hum popular, tuan-tuan akan nampak. Isim popular, betul? Kata nama popular. Dia kerap berulang, tuan-tuan akan nampak. Rasanya nanti akan ada satu ayat, tuan-tuan akan cam. Satu ayat yang agak panjang. Sangat berulang. Kita nampak dia punya kekerapan. Sebab itu melibatkan popular sebenarnya. Tuan-tuan akan nampak hum. Dia popular, tuan-tuan. Isim popular Arab guna untuk ganti nama diri, betul?
terjemahannya kamu begitu lebih kurang lingkup dia punya makna. Tuan-tuan akan nampak bila Arab menyebut hum, tuan-tuan, apa istilahnya kalau ganti nama diri? Kalau dalam bahasa Arab, Dhamir, betul. Tuan-tuan akan cam, boleh tak buka ping ear sebentar tuan-tuan? Kita ulang sepintas lalu saja ya, untuk tuan-tuan dapat mengulang sedikit awal pagi kita punya kelas ni. Baik, tuan-tuan akan nampak ada yang ping ear petak dhamir saja, dia di belah kanan atas. Ada dhamir munfasil, daripada huwa dia seorang lelaki sampai nahnu kami. Itu sangat kerap kita jumpa, betul? Tuan-tuan akan jumpa sama ada dalam surah pendek ke ataupun surah panjang ke, dia munfasil tak melekat. Ada hu dia seorang lelaki sampai na kami, itu melekat. Tuan-tuan cuba lihat tuan-tuan, humu asalnya hum, dia melekat tak dengan waqa? Fi'il madhi yakni kata aka waqa, melekat tak? Bila melekat, dhamir yang melekat munfasil ke mutasil? Mutasil, betul? Tuan-tuan nampak mutasil ya. Tuan-tuan dah pegang ping A, dah pegang petak diagram dhamir. Tuan-tuan akan nampak, ustaz, dhamir munfasil puannya hum, mereka semua lelaki. Dhamir mutasil juga hum, mereka semua lelaki. Agak tuan-tuan, dhamir munfasil hum, dhamir mutasil hum, sama atau tidak? Dia sama aja, tapi akan ada lain tak? Betul Haji. Maksudnya, tuan-tuan akan nampak semua sama. Mereka semua lelaki, dhamir, tapi melekat ataupun tak melekat, betul tak? Dhamir munfasil tak melekat, humu, dhamir mutasil melekat. Ya, contoh yang ini sekarang. Tapi dalam kita bincang, boleh tak tuan-tuan lihat sebentar ya? Tuan-tuan kena lihat ya, ustaz ini hum, tapi ini kenapa jadi humu seperti biasalah. Tuan-tuan akan nampak di sini, mim ni baris mati, betul? Pada perkataan Allah ni tuan-tuan, perkataan Allah isim sebab ada alif lam ya. Ada alif lam tuan-tuan cam, dan awal perkataan Allah ni ada baris mati sebenarnya bila kita cerakinkan. Dan bila tuan-tuan maklum di sini, dua baris mati bertemu ya. Rasanya balik tuan-tuan cuba lihat, every class kita Haji sangat kerap kita bincang dua baris mati bertemu, iltiqa' sakinan, iltiqa' sakinain. Tuan-tuan akan nampak mim baris mati pertama bertemu dengan di pangkal perkataan Allah baris mati kedua. Tuan-tuan akan nampak dua baris mati bertemu dalam bahasa Arab, dalam tata bahasa Arab fi nahwil arabi mamnu', tak boleh. Ya, jadi tuan-tuan akan nampak tak boleh begini. Kita akan hidupkan baris mati pertama tuan-tuan dengan baris de, dengan baris depan. Ustaz, kenapa tak dihidupkan dengan baris bawah, humi? Sebab dia punya bunyi berat, tuan-tuan akan nampak. Dan kenapa tak dengan baris atas? Sebab ustaz dia cakap kalau baris atas, baris paling ringan. Haji Abdullah, Amar. Kenapa tak dengan baris atas? Kalau baris atas, takut dia confuse puan dengan huma. Bila kita dengar huma, bukan biasa huma, huma, dia berdua. Tuan-tuan akan nampak setiap pemilihan baris, untuk penukaran baris tu akan ada dia punya illah, sebab. Maka tuan-tuan akan nampak yang lebih afsah, lebih baik baris depan sebenarnya. Yang ini istilah tuan-tuan tambah, dua baris mati bertemu Arab, iltiqa' sakinain. Iltiqa' Saya minta maaf tuan-tuan ya, ini saya punya maka je tak berapa baik Haji. Saya tertinggal. Baik, iltiqa' sakinain. Ya, Haji akan nampak ya, iltiqa' sakinain. Iltiqa' cakap dia tuan-tuan akan nampakkan kalau dalam kelas agama kadang-kadang kita biasa dengar lah kan, ya? Kadang-kadang penceramah bagi dia punya istilah je, iltiqa, multaqa, tuan-tuan akan nampak pertemuan ya, pertemuan. Baik, iltiqa pertemuan ya, iltiqa pertemuan. Ya, dia hampir dengan Tuan Haji Mahathir, betul? Iltiqa, liqa, multaqa, tuan-tuan akan nampak ilqa, pertemuan ya, yang lebih mudah. Baik, tuan-tuan akan nampak sakinah ini, as-sakinah daripada sakin lah ya, daripada sakin. As-sakin satu baris mati, dua as-sakinani, as-sakinaini, seperti tuan-tuan jalankan dalam hijau B. Saya ringkaskan saja. As-sakinain asal daripada as-sakin. As-sakin yanun tuan-tuan maklum sebab tambahan. Ya, sebab tambahan dalam perkataan itu. Tuan-tuan akan nampak as-sakinah ini dua baris mati ya. Dia punya jamak Haji, dia punya jamak. Haji akan nampak, ya, dia ada kaitan dengan sukun tu sebenarnya Haji ya? Baik, tak kenapalah saya cerita dia punya silap. Tuan-tuan boleh tak buka hijau bi sebentar tuan-tuan? Dia kot-kot tak nampak apa yang ustaz cakap ni.
Baik, tuan-tuan cuba lihat ya. Saya menerangkan apa yang kita dah dapat untuk tuan-tuan mudahlah sebenarnya. As-Sakinah ini, saya tutup Yanun tuan-tuan. Agak-agak kenapa saya tutup? Sebab tambahan. Macam mana saya tahu tambahan? Puannya sebab saya ikut hijau B. Kolom muzakar yang lelaki sebab As-Sakinah dia punya perkataan muzakar lelaki. Dan muthanna, tuan-tuan cuba lihat. Muzakar hijau B, tapi kolom muthanna ada tambah ani betul? Ada tambah aini betul? Tuan-tuan, Yanun aini ni yang ini. Aini, Sakinaini. Itu yang saya tutup puan. Sebab kita maklum, apa-apa yang timbul dalam hijau B ataupun kuning A, haji tambahan. Ini tambahan ni. Tuan-tuan akan nampak dia punya pattern bahasa Arab dia begitu. Dia mengulang sangat kerap. Muslimaini, mukminaini, kita nak kena cam dia punya bentuk tu. Saya tutup puannya sebab saya tahu itu tambahan. Kenapa tahu tambahan haji? Sebab apa-apa yang timbul dalam hijau B, dia punya huruf ataupun kuning A, tambahan. Tuan-tuan kena buang. Nanti baru kita dapat As-Sakin. Satu baris mati. Dua itu yang As-Sakinani, As-Sakinai, As-Sakinaini. Sebab puan kat sini dia ada melibatkan mudhaf ilai. Puan, mudhaf ilai dia kena dengan ya. Tak mengapa Puan Nurija, Puan Latifah, ada waktu nanti kita bincang. Sebab nanti takut kalau bincang ini ayat tak habis pula nanti. Baik, nanti saya pula yang jalan. Baik tuan-tuan, kita sambung. Boleh tak kita buka kembali ya? Puan Haji, kita punya diagram pink. Tuan-tuan, kembali ya, kita bincang. Perkata Allah, tuan-tuan tak perlu bincang lagi ya, sebab kerap berulang. Allah, terjemahnya Allah juga. Syarrah. Syarrah. Baik, syarrah. Okey, kalau saya tanya-tanyakan syarrah ni, kalau kita lihat mu'jam, haji, mu'jamul alfaz, kamus perkataan, dia akan, tuan-tuan akan nampak, dia akan provide ataupun akan beri kepada readers, dia buat. Syarrah. Syarrah, dia punya dia punya antonim. Dia punya perkataan berlawan, tuan-tuan. Khair. Apa yang tuan-tuan maklum, syarrah mungkin kita tak dapat haji, tapi khair, apa makna khair? Jazakallah khair. Khair. Baik kan haji kan? Kita dah dapat dia punya basic punya terjemahan. Tuan-tuan akan nampak, kalau khair, khairun. Khair, khair. Kebaikan, lawan dia tuan-tuan syar. Lawan kepada kebaikan ke? Keburukan. Tuan-tuan akan nampak sangat biasa kamus. Puan ni dia akan bagikan perkataan antonim begitu. Dia punya mudadat. Dia punya perkataan berlawan. Tuan-tuan akan nampak perkataan berlawan memang soalan favorite bagi untuk student sebenarnya. Tuan-tuan akan nampak yang di peringkat sekolah, di peringkat IPT akan dalam setiap soalan bahasa Arab dia akan bagikan satu tempat, satu helaian tu penuh dengan nak menguji kefahaman pelajar tu. Ada ke tidak vocab untuk nak memberikan perkataan yang berlawan begitu lebih kurang. Tuan-tuan akan nampak soalan yang berkaitan dengan perkataan berlawan, perkataan serti dalam kelas bahasa Arab biasanya juga ditekankan kebiasaannya. Akan nampak ya, bila dalam kamus tuan-tuan akan nampak kadang-kadang kamus dia akan berikan dia punya syarah. Tuan-tuan akan nampak ya, syar dia lawan kepada khair. Keburukan ya. Syar keburukan lawan kepada khair. Kebaikan. Baik, saya terjemah sedikit untuk tuan-tuan nampak ya. Ini tak mengapa, ini saya terjemah terus. Ya, keburukan. Baik, keburukan ya, keburukan. Ini saya padam tak mengapa. Zalika. Rasanya zalika tuan-tuan, zalika. Okeylah, contohlah tuan-tuan tak cam. Ustaz dah maklum dah syarah tu lawan kepada khair. Puannya kebaikan. Tapi tuan-tuan dapat cam tak syarah tu menggunakan lima tanda yang kita dah biasa pegang pada kelas asas. Yang alif lam tanwin. Kita cuba keluarkan. Mudhaf haji murad betul ke? Mudhaf? Syarah isim ke? Syarah isim? Betul haji. Isim, dia isim, apa tanda dia? Tak ada alif lam, tak ada tan, tak ada tanwin. Saya saja nak tengok Haji Murad dia yakin ke tidak. Tapi Haji Murad dia memang yakin betul. Tetap juga dengan pendiriannya. Baik, mudhaf atau kenapa yang mudhaf betul. Sebab kenapa tuan-tuan, syarah di sini di isim dia mudhaf, tuan-tuan kenapa dia bersandar kepada sebelah keburukan. Keburukan apa? Keburukan zalika. Tuan-tuan akan nampak syarah, ustaz.
seperti kita maklum Haji, isim sangat banyak puan, betul tak? Ada isim popular Haji, ada isim yang cakap Melayu, ada isim yang kita kenal sebab bukan dia popular, sebab ada lima tanda. Katakan nampak Syar di sini, dia isim tapi masdar. Masdar. Ya, tuan-tuan tambah. Oh, ustaz maksudnya masdar tu isim. Ya, tuan-tuan dah kena tambah sekarang. Takut dia pening ya. Tuan-tuan tambah saja, tak mengapa. Isim di sini, isim macam-macam. Saya nak biar tuan-tuan dapat pelbagai kita punya info lah. Syarah tuan-tuan akan dapat keburukan. Keburukan, bila bahasa Arab, keburukan syar itu melibatkan isim kata nama yang berbentuk bukan popular tetapi masdar. Kata nama terbitan. Ya, tuan-tuan akan nampak. Contoh dalam bahasa Melayu tu yang terbitan, pemakanan. Daripada makan, pemakanan tu. Kebaikan. Daripada baik, tuan-tuan akan nampak. Itulah pemakanan, kebaikan. Kata nama terbitan. Arab, masdar. Contoh sekarang, syar. Keburukan. Ya, daripada buruk. Dia punya asal aja. Dia punya asal, Haji akan nampak syarra juga sama. Syarra juga. Tapi yang asal tu Haji syarra yang itu, itu fi'il. Ia telah menjadi buruk. Ataupun ia telah memburuk. Yang ini keburukan. Tadi Haji Salam tanya, apa dia punya kata akar Haji? Syar tu akan nampak, Arab je begitu Haji. Dia punya katakan ni juga sebenarnya. Tapi adakah sama syarra ini dengan syarra ini? Tak, lain. Tuan-tuan akan nampak syarra ini keburukan. Yang syarra ini kata dasar untuk syarra. Yang ini fi'il madhi. Ujung baris atas. Fi'il madhi. Saya terang sikit aja ya. Dia telah menjadi buruk. Dia telah memburuk. Yang ini aja keburukan. Ini isim. Tapi yang itu ada sabdu saja. Yang ini pun ada sabdu saja. Sama Puan Latifah, betul. Dia punya asal syarra yasyuru, begitu lebih kurang. Biasanya ada pakman dan pakman punya reward. Betul Haji. Yang ini macam mana dia ini Haji sebenarnya Haji biasa sebut kalau masdar fa'lan betul ataupun fa'lun. Ini pun Haji sebenarnya fa'lun juga. Haji akan nampak ya. Sebentar saya tulis. Fa'lun Haji akan nampak begini. Fa'lun syarrun, kita gabungkan. Saya terang sikit saja Haji. Ya, Haji akan nampak. Okey, baik. Saya terang tadi sikit Haji Salam. Asal untuk syarra juga tuan-tuan syarra, tapi ini fi'il madhi puannya, yang ini fi'il madhi. Ujung baris atas. Ini baris atas tuan-tuan, bukan sebab fi'il madhi, ini sebab fungsi dia nanti. Tuan-tuan kena maklum ya. Sebab tadi Haji Salam tanya asal, jadi saya raikanlah. Asal tuan-tuan tetap syarra, tapi yang ini fi'il madhi. Ujung baris atas. Yang ini baris atas tuan-tuan. Ustaz ini pun baris atas. Ini baris atas sebab fungsinya nanti. Tuan-tuan akan nampak ini boleh syarru, boleh syari, isim. Boleh macam-macam kan di hujung Haji. Tuan-tuan kena beza. Belit pula. Tuan-tuan kena beza. Dia punya perkataan sama tapi terjemahan lain. Arab dia begitu. Kita nak kena cam dengan melihat kepada perkataan sebelum dengan sesudah. Yang ini aja ya. Ini aja akan nampak sebenarnya dia melibatkan tiga huruf. Sabdu kan? Ya. Ya, dia hampir dengan begitu aja, betul. Aja akan nampak syarra. Tapi dia tak berapa kenalah sebab ada melibatkan sabdu di situ. Aja akan nampak dia melibatkan pembuangan huruf banyak juga, cuma ini dia punya asal. Baik. Tak mengapa tuan-tuan, kita sambung lagi boleh? Ini tak mengapa, ada waktu nanti kita bincang lagi. Baik. Mudhaf tuan-tuan maklum, zalika. Zalika popular tak zalika tuan-tuan? Zalika popular, Mumtaz. Tuan-tuan akan nampak zalika. Arab bila sebut zalika, zalika. Tuan-tuan akan nampak zalika. Dia melibatkan kata nama popular, isim. Tapi tuan-tuan kena maklum, hadha, dia sama grup aja dengan hadha. Ini. Tilka, itu. Hadhani, haulai. Tuan-tuan akan nampak dia dalam kelompok kata nama zalika yang melibatkan tunjuk aja, tunjuk. Arab sebut apa kalau kata nama isim lah. Tapi untuk tunjuk tuan-tuan, cakap Melayu juga puan kan, isyarat. Mengisyaratkan, menunjukkan. Tuan-tuan akan nampak ada dalam ping A, petak isim isyarah.
Ya, peta isim syara, ada yang muzakkar, ada yang muannas, begitu lebih kurang. Dan tuan-tuan akan nampak zalika isim syara. Tapi tuan-tuan akan nampak Arab yang sebenarnya isim syara, dia melibatkan untuk jauh, betul? Untuk jauh, itu. Tuan-tuan akan nampak itu. Dia ada dalam ping A, peta yang isim syara, tapi dia punya terjemahan tepi itu, betul? Tuan-tuan akan nampak dia bracketkan dia, ataupun dia kelompokkan puannya dengan zalika, zanika, zainika, ulaika, lepas tu yang belah muannas, tilka, tanika, tainika, ulaika, ulaika. Tuan-tuan akan nampak semua tu sebab jauh, kata nama tunjuk isim isyarah, tapi untuk jauh lil ba'id. At least bila tuan-tuan jumpa zalika, bila kita jumpa tilka, mungkin terjemahnya agak panjang boy, tapi kena ingat terus. Dia bukan ingat lah, dia tuan-tuan kena faham, dia kelas bahasa Arab tak boleh guna istilah ingat tu, nanti bahaya juga punya sebab. Baik tuan-tuan, fahamkan dia punya penggunaan aja, beza yang dekat al-qarib untuk yang jauh ba'id. Tak kena nampak zalika Arab pun untuk jauh ya. At least tuan-tuan bila jauh, tunjuk yang jauh, kena ada at least terjemahan itu, betul? Meskipun tuan-tuan maklum ustaz dulu biasanya kita tekankan terjemahan zalika, seorang lelaki itu, seorang lelaki itu, betul. Tapi tuan-tuan ambil yang basic saja, dia punya terjemah, dia punya translation, iaitu itu ya, untuk jauh, lil ba'id. Saya terjemahkan tuan-tuan ya, itu. Meskipun tuan-tuan nampak macam simple kan, tapi zalika sangat-sangat menarik. Hari ini kita akan tekan lebih kepada zalika sebenarnya Haji, dan perkataan al-yaum. Baik, al-yaum rasanya every class tuan-tuan dengar saya awal kelas saya dah sebut al-yaum, yaum madha, al-yaum, yaum, al-yaum, yaum. Apa yang tuan-tuan dapat tuan-tuan terjemahan al-yaum ataupun yaum? Hari, basicnya pun hari, betul? Day. Tuan-tuan akan nampak okey, dapatlah terjemahannya tuan-tuan, hari. Okey, hari. Tapi seperti biasa nanti tuan-tuan akan nampak ada perlu kita tambah terjemahan lah. Baik, tuan-tuan cuba camkan tuan-tuan al-yaum, kalau tak dapat dia punya terjemahan. Tapi dapat kenal tak al-yaum ni isim ke perkataan al-yaum ini tuan-tuan? Kata nama ke? Baik, isim. Daripada lima tanda tu kan, sebab tuan-tuan kenal al-yaum isim sebab guna lima tanda. Kita cuba mengulang sebentar. Cuba lihat macam mana kena al-yaum tuan-tuan isim, apa tanda dia? Alif lam, betul. Kedua, baris bawah di hujung perkataan. Boleh tak saya baca al-yaumin atau al-yaumin? Al-yaumin boleh tak? Ada alif lam, ada tanwin. Boleh atau tidak? Kenapa tak boleh? Ya, sebab dia kena ada salah satu puannya, sama ada al-yaumi, kalau tuan-tuan nak ada alif lam, ataupun kalau tak nak ada alif lam, nak kena tanwin juga. Di contoh masalan, dibuangkan alif lam, yaumin. Itu pengulangan sedikit lah. Baik, kita sambung lagi tuan-tuan cuba lihat. Wa, wa di sini tengah-tengah tuan-tuan maklum wa. Wa ya tuan-tuan jelas wa. Wa tuan-tuan, tuan-tuan akan nampak, rasanya minggu lepas kita ada tekan sedikit. Bila tuan-tuan dengar wa, dia akan melibatkan, mudahnya aja ya, melibatkan 3 atau 4 sebenarnya. Tuan-tuan buka ping boleh? Buka diagram ping sebentar, terus kepada ping B. Sebab wa pendek-pendek, tuan-tuan maklum kalau kelas bahasa Arab, perkataan yang pendek-pendek mesti melibatkan haraf haji ya. Ada satu wa tuan-tuan nampak, tadi dah bincang dah. Isti'naf. Wa isti'naf. Wa isti'naf permulaan ayat. Oh, maksudnya ustaz, wa yang kita akan sebut isti'naf. Wa isti'naf, wa isti'naf di awal ayat tuan-tuan akan nampak. Dan bermula cerita. Dan tuan-tuan akan nampak ada wa juga Arab guna untuk bersumpah. Ini untuk bersumpah. Dan bila Arab guna tuan-tuan dalam konteks sumpah, Arab bila bersumpah itu untuk memberi makna kekuatan ayat ya, untuk nak menguatkan ayat, untuk nak mengukuhkan ayat. Tuan-tuan akan jumpa wa dalam peta huruf taukid di bawah sedikitlah, dia dengan wa, dengan bi, dengan ta begitu. Ya, ada wa. Tuan-tuan akan nampak di situ terjemahannya demi. Ya, demi. Demi, dan tuan-tuan akan cam lagi satu wa, sebenarnya dia ada empat tapi diagram cuma perangkap tiga saja, tak mengapa. Tuan-tuan akan nampak wa lagi satu seperti biasalah untuk menyambung, dan kerap kita jumpa. Tuan-tuan akan nampak wa yang untuk menyambung, untuk menghubung, biasa terjemahannya yang melibatkan haraf ataf saja ya, untuk menyambung. Wa haraf ataf biasa kat tengah-tengah dan terjemahannya. Jadi bila tiga elemen puannya yang sama, wow dengan baris atas, yang bezakan tuan-tuan sebenarnya apa kita punya tips nak kenal tu tuan-tuan, sama ada wow itu istinaf ke dan bermula cerita ke, ataupun wow yang untuk bersumpah menguatkan ayat taukid demi ke, ataupun wow yang untuk menyambung dan ke. Posisi wow itu sendiri sebenarnya haji yang akan bantu, betul atau tidak?
Tuan-tuan akan nampak posisi waw tu. Kalau ke awal ayat, takkanlah sebut ataf. Tuan-tuan akan nampak. Biasanya, rasanya minggu lepas dah bincang juga. Tuan-tuan akan nampak waw kan waw yang untuk menguatkan, jadinya untuk mengukuhkan ayat, untuk bersumpah lah. Terjemahnya demi, tuan-tuan akan nampak. Ustaz dah maklum dah bila waw untuk demi melibatkan sumpah. Yang sumpah tuan-tuan akan nampak, dia bukan kosong. Cara nak kenal sangat mudah. Selepas ni, minggu lepas dah bincang gaji. Selepas ni mesti isim. Dan isim tu mesti baris bawah di ujungnya. Majrur. Tuan-tuan akan nampak. Saya cerita sikit ya. Tuan-tuan nampak waw di awal ayat. Tapi sad dulu puan. Dia sama ada isinaf ataupun apa sebenarnya tu. Eh waw. Ustaz cakap waw. Tapi selepasnya ada isim. Isim tu baris bawah di hujung. Tuan-tuan akan nampak. Waw ini mesti melibatkan terjemahnya demi. Sebab dia dalam konteks tuan-tuan bersumpah al-qasam. Dan Arab bila bersumpah yuqsimul qasam, tuan-tuan akan nampak al-qasam itu melibatkan untuk menguatkan ayat, mengukuhkan ayat, taukid. Contohnya tuan-tuan cuba dengar ya. Wal asri, demi masa. Sangat banyak puan macam tu. Sebenarnya ada tu wadduha'i, tapi huruf sakit Haji Murad. Okey. Betul tak Haji? Wal fajri, wan najmi, demi bintang, demi kejora. Tuan-tuan akan nampak. Watin Haji, betul. Watin dan demi buah tin. Watini, wal syamsi. Jadi agak mudah tuan-tuan nak cam waw itu waw apa dengan melihat kepada posisi dan perkataan sesudah. Tuan-tuan yang sekarang waw tuan-tuan dekat tengah-tengah betul. Biasa waw kat tengah-tengah terus tandakan apa? Haraf ah? Haraf ataf. Sebab lebih untuk menyambung Haji, untuk menyambung ayat sebelum. Faqamullahu syara dhalikal yaum, dengan ayat sesudah. Saya tanda tuan-tuannya popular haraf ah? Haraf ataf. Penyambung, penghubung. Apa biasa terjemah waw tuan-tuan haraf ataf yang dalam ping B? Dan. Baik. Tuan-tuan dapat terjemahnya dan ya? Dan. Dia tuan-tuan dah biasa dengar dah yang cara ini. Puannya kita mengulang saja. Saya nak biar tuan-tuan nampak. Sangat kerap. Jadi senang cerita kalau nanti tuan-tuan nak bezakan puannya untuk fungsi haraf ataupun istilah haraf tu. Sama ada istinaf ke dan sebagainya. Lihat kepada posisi haraf itu sendiri. Dan apa perkataan sebelum dan sesudahnya. Itu sangat membantu. Ini contoh wah sekarang lah tuan-tuan nampak. Biasa memang kat tengah-tengah atof. Sebab untuk menyambung. Dan. Melayu pun kalau dan sangat jarang punya dan di awal ayat. Agak jarang lah. Biasa dan pun di tengah-tengah ayat tuan-tuan akan nampak. Baik. Laqahum ya. Laqahum. Saya pecahkan sedikit tuan-tuan. Ini tak mengapa ya. Saya padam. Laqahum tuan-tuan. Laqahum. Satu perkataan ke? Kalau tadi fawakahumu tiga. Fa satu puannya. Waqah satu. Humu asalnya hum satu tiga. Laqahum tuan-tuan. Satu ke agak-agak? Dia kalau campur wajib tiga lah. Tapi kalau laqahum ni dua betul. Satu laqah lagi satu hum. Saya pecahkan. Dua tuan-tuan. Satu laqah. Lagi satu hum. Saya pisahkan untuk tuan-tuan jelas. Laqah. Baik. Isim ke fail ke haraf agak tuan-tuan dah lama dah kita bincang. Laqah. Takkan tuan-tuan nak sebut isim sebab isim dia tak berapa kena. Dia bukan isim popular. Dia bukan yang melibat yang lima tanda puannya. Ini kebanyakan tuan-tuan akan nampak melibatkan fail sebenarnya. Ya, melibatkan fail. Ya, melibatkan fail. Fail tuan-tuan cam fail di sini tuan-tuan. Kalau saya katakan laqah di sini juga kata dasar. Kata akar je. Bermaksud alatul. Kita boleh jumpa terus dalam kamus. Maksudnya tuan-tuan, apa jenis fi'il daripada empat-empat, madhi, mudhari, amar, nahi, yang melibat kata dasar? Fi'il ma? Fi'il madhi. Jadi laqa tuan-tuan adalah fi'il ma? Fi'il madhi. Sebab memang kata dasar dah ni. Itu yang saya cakap tuan-tuan, hari ni kita punya ayat, meskipun panjang akak ya, puan, tapi dia punya perkataan dah basic. Tuan-tuan akan nampak, kita akan lebih bagi penekanan Haji kepada perkataan zalika. Ada yang menarik sebenarnya. Tuan-tuan bawa kitab. Okey, yang tak bawa tak mengapa. Nanti kita tuliskan sedikit ni untuk nota tambahan. Baik, tuan-tuan akan nampak laqa ini fi'il madhi. Pattern dia kosong ya. Kalau saya tanya tuan-tuan kan Haji, kalau saya tanya umum lah puan. Laqa dengan waqa fi'il madhi. Setiap fi'il ada pattern. Agak-agak tuan-tuan, pattern laqa yang senggat tu
dengan pattern waqa, sama tak dia punya pattern kalar kuning A yang senggak dia? Sama. Tuan-tuan akan nampak dia punya dua-dua, tuan-tuan, laqa dengan waqa, dia punya pattern dia punya pattern kosong. Ini yang saya cakap kata dasar, tuan-tuan akan nampak dalam dia ada huwa tu. Laqa dengan waqa, dia tak ada apa-apa tambah, memang kata dasar dah, pattern kosong. Kuning A kolom fi'il madhi. Biar nanti kita bincang sedikit. Baik. Tuan-tuan lihat lagi nadratan, tuan-tuan. Mungkin tak dapat terjemahan. Ni tak mengapa, saya nombokan, tuan-tuan. Ini saya nombokan. Nadrah, tuan-tuan akan nampak. Isim ke nadrah? Isim ke, tuan-tuan? Baik, isim. Macam mana tuan-tuan cam di isim daripada lima tanda yang hijau A itu? Tanwin di hujung. Baik, tuan-tuan, tanwin di hujung. Kenapa mesti tanwin? Kenapa wajib tanwin ni? Ya, sebab tak ada, Mumtaz, tuan-tuan, tiada alif lam. Tuan-tuan maklumlah, satu perkataan isim puan ni, dia tak boleh ada dua-dua, alif lam dengan tanwin. Dia mesti salah satu. Baik. Wah, tuan-tuan maklum di sini, tuan-tuan, wah di sini juga. Kasihan tuan-tuan kan, wah di sini, setuju tak bila saya cakap wah di sini sama dengan wah yang sebelum laqah? Setuju tak? Dia sama puan ni sebab lebih untuk menyambung. Tuan-tuan nampak dia kat tengah-tengah, dia bukan kat awal ayat. Awal ayat, kemungkinan sama ada istinaf ataupun taukid. Tuan-tuan nampak qasam, sumpah. Ni kat tengah-tengah. Tuan-tuan nampak di sini, wa di sini sama seperti wa sebelum laqa, ya. Tapi tuan-tuan maklum, wa di sini tuan-tuan dia popular, ya, haraf A. Haraf ataf. Tapi tuan-tuan akan nampaklah yang wa di sini, meskipun sama dengan di sini, tetapi waw di sini lebih untuk menyambung dan menghubung perkataan. Puan akan nampak, ya, perkataan nadra dengan perkataan surur. Adapun waw di sini lebih untuk menyambung rangkai kata ayat ke antara ayat yang sebelum, faqaumullahu syaradhal kalyaum, dengan ayat sesudah, laqaum nadratan wa sururan. Tapi waw sebelum surur dan waw sebelum laqa sama. Haraf ataf, haraf popular, dan, ya, yeah? Baik. Surur, tuan-tuan, surur isim juga ke? Kita cuba bincang sebentar. Yes. Macam mana tuan-tuan cam surur ini, perkataan Arab ini isim? Tanwin di hujung. Betul, tuan-tuan, tanwin, ya. Tanwin. Kenapa mesti tanwin juga, tuan-tuan? Soalan yang sama. Ya, tak ada alif lam. Baik, sebelum kita bincang lagi, tuan-tuan cuba lihat, kalau saya tanyakan agak-agak tuan-tuan kan, kenapa contohlah, ya, agak-agak tuan-tuan, kenapa di sini dia mesti tanwin baris atas di hujungnya, mansub? Ya, Haji, sebab dia ada melibatkan tawabi', puan. Just follow, ya, puan akan nampak dia follow yang sebelum sebenarnya. Itu yang tuan-tuan nampak, perkataan nadhar dengan perkataan surur agak lebih kurang dia punya baris hujung, Haji, sebab surur ini melibatkan tawabi', purple A, just follow, dia mengikut tuan-tuan baris hujung perkataan nadhrah, ada melibatkan fungsi begitu. Sebab tuan-tuan maklum, ada waw di sini, betul, ada melibatkan tawabi', just follow. Nanti kita bincang, tak mengapa. Baik. Betul, Haji. Haji akan nampak, Haji Abu Bakar, Haji, yang di sini, Haji, dia tanya baris atas, kenapa ada alif? Haji tanya, kenapa kalau tanya baris bawah dia tak ada alif begitu, Haji? Sebab ini, Haji, dia lebih kepada dia punya kitabah, penulisan dia. Saya boleh katakan begitu, meskipun Haji akan nampak lain pendapat ulama, lainlah dia pun, lain ulama lain dia punya pendapat lah. Ada yang melibatkan tajwid dan sebagainya, tapi tuan-tuan akan nampak umum dia, Haji, sebab lebih kepada dia punya kitabah saja, dia punya penulisan yang biasa, kitabah adiyah. Dia tak ada melibat, dia tak ada bagi kesan lah kepada makna dan sebagainya. Ya, baik. Tuan-tuan, kita dah tanda yang popular ikut pink. Puannya boleh tak kita ni, tuan-tuan dah dapat, kita mula daripada awal kembalilah. Baik. Saya padam. Masing-masing hari ni semua bawa kita punya kitab yang tebal kan, puan kan? Baik. Itu sangat penting hari ni, puan, kita nak bincang. Betul, bro. Ayat yang sebelah ni bagi tak pada fa, kan? Betul, Haji. Ayat kita panggil syibir jumlah lah. Syibir jumlah? Baik. Macam mana Haji Murad boleh sampai ke situ? Apa yang menyebabkan Haji Murad boleh cakap yang itu? Dia, Haji, yang syibir jumlah, ayat yang mula dengan haraf jar ataupun zorof. Ayat yang mula dengan haraf jar ataupun zorof. Ataupun zorof. Boleh, Haji, ya?
Mana ni ayat jumlah fi'liyah? Siapa dia tak ayat? Jumlah ayat sebenarnya. Jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Sebab tuan-tuan akan nampak. Okey, sebentar je saya nak raikan sikit lah. Haji tanya ayat bentuk apa? Harf, harf di awal ayat tak ambil kira nak tentu pola ayat. Harf di awal ayat tak ambil kira nak tentu pola ayat tu sama ada jumlah ismiah ke puan, mula dengan isim ke, jumlah fi'liyah ke, mula dengan fi'al ke. Kecuali harf jar dengan zorof, itu sangat-sangat masalah. Haji akan nampak. Ini harf jar ke tuan-tuan? Harf zorof ke puan, Puan Latifah? Bukan kan? Buangkan. Haji lihat perkataan selepas. Perkataan selepas fi'al. Jumlah fi'liyah. Ayat mula dengan fi'al. Akad fi'al, fa'il. Boleh Haji? Syibir jumlah, Haji akan nampak ayat, Haji Murad, yang mula dengan jar. Fi dini, fi dinillahi afwaja, contohnya. Ya? Mula dengan harf jar. Ataupun mula dengan zorof, kata nama arah. Sama ada zaman ke Haji ataupun makan yang tempat. Okey. Sekarang tuan-tuan cuba lihat. Terima kasih sebab Haji Murad ada sentuh juga berkaitan dengan pola ayat. Boleh kita mengulang sedikit Haji. Ya? Tuan akan nampak ni ayat. Harf ni tuan-tuan tak ambil kira. Harf tak ambil kira di awal ayat kecuali harf jar ataupun harf zorof. Kalau tuan-tuan nampak, oh ini harf jar, harf zorof. Itu kena berhenti sekejap tu. Ada yang pelik. Okey, tuan-tuan akan nampak yang ini bukan harf jar. Bukan harf zorof. Terus lihat perkataan seterus. Fi'il. Ayat mula dengan fi'il tuan-tuan. Maka ayat penuh ini jumlah fi', jumlah fi'liyah. Jumlah ayat fi'liyah mula dengan fi'il. Tak akan nampak. Contoh ya, contoh. Walaqad karamna. Nak tentu pola ayat sama ada mula dengan isim ke puan, fi'il ke ataupun dan sebagainya lah. Kita boleh ulang sedikit puannya. Wow. Harf jar ke harf zorof tuan-tuan? Ini bukan harf jar. Bukan harf zorof. Harf lain. Lam. Bukan harf jar. Bukan harf zorof. Lam di sini untuk taukid. Qad. Bukan harf jar Haji. Bukan harf zorof. Taukid juga. Tuan-tuan akan jumpa yang ini semua dalam ping B lebih kurang Haji. Maka tuan-tuan ada ambil kira ni tak? Nak tentu pola ayat. Ismiah ke, fi'liyah ke, syibir jumlah ke? Buangkan. Ayat seterusnya tuan-tuan mula dengan kar, karamna, fi'il. Ayat mula dengan fi'il. Jumlah ismiah, syibir jumlah, jumlah fi'liyah puan. Seterusnya. Boleh Haji Murad? Dia Haji harf jar ataupun harf zorof saja ataupun isim zorof. Ya? Yeah? Contoh pun akan nampak fi lepas tu ayat baina, baina ni harf isim zorof puan ni, isim zorof kata nama arah puan, isim zorof kata nama arah tempat puan ni, antara ayat ini puan kena tenang sebentar sebab ada yang pelik, dia bukan jumlah fi'liyah. Ya betul, dia syibir jumlah. Dia bukan jumlah ismiah, dia bukan jumlah fi'liyah, syibhul jumlah. Baik. Fa maka waqa tuan-tuan, waqa tak saya rasakan tuan-tuan kan tak mengapalah waqa. Saya bagi terjemahan terus ataupun tuan-tuan boleh cari sebentar waqa. Apa makna waqa? Melindungi Haji. Baik. Waqa puannya, waqa. Saya lihat sebentar, tuan-tuan cuba lihat waqa ya. Waqa. Ya Haji ya. Haji akan nampak dia seperti simpulan bahasa ataupun bidalan orang Melayu Haji. Contohnya mencegah ya, mencegah lebih baik daripada merawat, tuan-tuan akan nampak mencegah lebih baik daripada merawat. Dia punya Arab Haji al-wiqayatu. Al-wiqayatu, wiqayah, waqa, mencegah, menjaga Haji, melindungi, betul? Okey, baik, dihindari, betul. Tuan-tuan akan nampak, kalau dalam kamus puan, dia bagi terjemahan apa Haji yang dalam kamus? Kita cuba lihat sebentar Haji, apa terjemahan? Tuan-tuan akan nampak, waqa,
dia seperti perumpamaan bahasa Melayu wajib yang mencegah tu. Sebab Arab bila sebut mencegah, wiqayah, mencegah pun, mencegah lebih baik khair daripada merawat. Memelihara pun boleh pun, betul? Menjaga, memelihara, kita ambil terjemahan tu puan ni boleh. Okey. Ya, musab berapa? Puan Olija punya kamus lain. Mamu Yunus, puan jumpa tak waqa? Ini boleh cari terus. Puan ni waqa. Waqa. Ha. Okey. Waqa. Tuan-tuan akan nampak dia. Baik, Haji. Tuan-tuan, Mamu Yunus, terima kasih Haji. 473, betul? 473, tuan-tuan akan nampak ya. Ini Haji, ini wafa. Ini wafa je, wafa. Tapi mesti ada hampir dengan sini Haji. Haji dah dapat dah, dia mesti hampir. Ini Haji, ini bawah dia aufa. Dia waqa je, mesti kat sebelah rasanya lebih kurang. Ini wafa. Wafa, waqa. Saya rasa mesti kat sini Haji ada tak? Waqa, waqa. Baik, waqa tuan-tuan ni, waqa. Ada tak Mama Yunus yang jumpa waqa je kita punya perkataan? Mama Yunus, dia agak, tuan-tuan akan nampak, dia tak berapa banyak dia punya perkataan yang boleh kita jumpa. Ada ke, Haji? Pemeliharaan. Boleh lah, Haji. Betul, pemeliharaan. Terima kasih, Haji Mahathir. Haji ada. Waqa yaqi wiqaya 475. Haji, tadi Haji Mahathir pergi belakang kan? Dia belah kanan, Haji, betul? Waqa. Waqa yaqi wiqaya. Memelihara si polan dari kesakitannya. Dah akan nampak. Tapi dia punya ni penerangan ke atas lah. Waqa ya, waqa. Waqa ya. Dah akan nampak waqa. Waqa 475 puan, dia belah kanan di kat tengah-tengah. Tuan-tuan gariskannya, dia ada bracket puannya. Ada waqa, yaqi begitu, kita bracketkan yang itu. Tuan-tuan akan nampak ada terjemahan, ustaz kenapa dia sampai polan-polan tu? Sebab itu bawahnya Haji ada fulan. Waqa yaqi fulanan. Tuan-tuan cuba lihat fulanan. Arab biasa pun guna istilah polan juga puan, macam Melayu. Fulan, fulan, fulan itu, fulan ini itu yang ada terjemah fulan. Tapi sangat baik tuan-tuan cuba lihat terjemahannya, memelihara, betul? Memelihara, menjaga, tuan-tuan akan nampak. Arab kalau sebut waqa 475 belah kanan puannya, dia boleh bagi mana mencegah begitu, merawat ataupun mencegah, menghalang. Tapi tuan-tuan ambil terjemahan yang itu terus puannya, itu dah baik. Memelihara. Contoh ayat Haji, waqa fulanan yaqi fulanan, maksudnya dia memelihara fulan itu daripada sekian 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 fulanan. Tuan-tuan akan nampak. Tak sebut ni, dia punya satu ayat dia waqa fulanan. Waqa, waqahumullahu min kulli syar, min kulli makruh, wasyarrin. Maksudnya puan, puan Latifah, Allah menjaga mereka, melindungi mereka, memelihara daripada perkara-perkara yang dibenci dan syar, keburukan puan. Ya puan, dia seperti hafiz, betul? Hafizah, hafazah puan, memelihara, betul puan Norijah. Baik, tuan-tuan ambil terjemahan itu aja, dah cantik dah. Memelihara, dia seperti hafizah tuan-tuan ni, hafiz, hafazah, memelihara. Baik, saya tulis tuan-tuan untuk tuan-tuan dapat sebentar. Baik, tuan-tuan maklum waqa tuan-tuan, dia punya pattern kosong ni. Kalau tadi tuan-tuan dapat dalam kamus masing-masing, tak kira al-farid ke apa ke, gariskan terjemahnya memelihara ataupun menjaga. Ya, baik. Memelihara tuan-tuan ni untuk lebih mudah, melindungi pun boleh. Dia punya pattern kosong. Bila waqa tuan-tuan pattern kosong, boleh tak tuan-tuan buka kuning A sebentar je, kita ulang sedikit. Bila pattern kosong tuan-tuan, kuning A, kolom fi'il madhi, pattern kosong. Ya Haji, betul. Mumtaz ya. Huwa dia punya basic dhamir. Tuan-tuan akan nampak huwa. Apa makna huwa tuan-tuan? Huwa. Ya, dia seorang lelaki. Tapi tuan-tuan akan nampak dia di sini. Sebentar ya, tuan-tuan akan nampak dia di sini, nanti kita bincang siapa. Telah ya, fi'il madhi tuan-tuan, telah, betul? Telah. Waqa tuan-tuan sama seperti hafiz, hafizul Quran. Tuan-tuan akan nampak hafizah, hafazah, menjaga puan, memelihara, dia punya sinonim, dia punya mutaradif, dia punya seerti puannya, memelihara ya, ataupun menjaga. Tuan-tuan akan nampak, saya tanya tuan-tuan lah Haji ya, agak-agak
agak-agak dalam ayat ni, dia ni siapa yang telah memelihara ni puan agak-agak? Allah Haji Murad Mumtaz Allah. Baik. Mumtaz tu tepat ya. Mumtaz wajib cemerlang. Baik. Baik. Haji saya tulis. Dia yakni Allah. Ya, good. Puan Azhar. Betul. Baik. Boleh tak tuan-tuan? Tuan-tuan cuba lihat. Waqaf. Puan ni waqaf. Fi'il madhi. Baik. Bila tuan-tuan jumpa fi'il madhi ke mudhari' ke haji amar ke nahi ke jazam ke mansub ke. Bila tuan-tuan jumpa fi'il saja. Apa yang perlu kita cari bagi setiap kata kerja dia punya pasangan, Haji? Mesti fa'il, betul, Haji? Fa'il. Pelakunya, kalau memelihara, siapa yang telah memelihara ni? Ustaz dah tahu dah, Ustaz Hua tu. Dia yakni Allah. Tuan-tuan, dia di sini Allah ya. Seperti Haji Murad jelaskan betul. Kau nampak? Ustaz dah malu dah, fa'il di sini, pelaku yang memelihara ni dia. Yakni Allah. Tapi tuan-tuan nak praktiskan macam mana, nak jelaskan macam mana dia punya bentuk, apa formula kita guna nak mencari fa'il, itu tuan-tuan kena rujuk Biru Muda'i lagi sekali. Tuan-tuan buka Biru Muda'i boleh? Biru Muda'i nombor 7, rakam sabah. Ada dua poin. Ustaz, maksudnya nak mencari fa'il dalam ayat, ngaji ada dua bentuk. Satu, sama ada dalam ayat isim, kata nama, dan di hujungnya marfu' baris depan. Ataupun tuan-tuan akan nampak DYT, betul? Dhamir yang tersembunyi ustaz kadang-kadang dalam fi'il boleh bertindak sebagai fa'il. Nah, tuan-tuan cuba lihat. Ini kita nak kena praktis puan, takut ada yang pening. Tuan-tuan cuba lihat. Baik, ustaz kalau tak bincang pun dah tahu. Ustaz, fa'ilnya di huwa, dia. Tapi kalau tuan-tuan jawab macam tu, dia seakan macam DYT aja, betul tak? Kita seakan guna macam nombor 7 formula kedua. DYT, tapi tuan-tuan kena relax dahulu. Kenapa? Sebab dalam diagram dia ada tulis, agak-agak tuan-tuan sekarang nak cari fa'il, cara pertama isim marfu ke ataupun DYT, dhamir yang tersembunyi, dhamir mustatir. Nak tahu ni siapa yang memelihara? Kenapa isim marfu pun kata tadi huwa? Mumtaz, tuan-tuan akan nampak je sebenarnya. Kita akan pilih, tuan-tuan akan nampak fa'il, saya tulis ya sebentar. Ya, fa'il, tuan-tuan akan pilih fa'il ni, fa'il nombor 7, betul? Tapi cara pertama tuan-tuan, kenapa pilih cara yang isim marfu? Kenapa pilih isim marfu tuan-tuan? Isim di hujungnya baris depan, betul? Marfu. Tuan-tuan akan guna cara ni kalau dhamir ganti nama diri dalam fi'il waqa ni huwa atau hi? Yeah. Hiya. Sekarang huwa ke? Yeah. Saya tak padam lagi, ada ni yang huwa. Maksudnya tuan-tuan guna nombor 7 cara pertama ya, bukan DYT. Tuan-tuan cuba lihat dalam ayat, ada tak isim marfu' tuan-tuan yang hampir dengan fawakahumu? Ada tak isim yang hampir dengan perkataan fawakahumu isim tapi di ujungnya haji baris depan marfu'? Ada tak? Perkata Allah kan? Perkata Allah. Baik, tuan-tuan akan nampak perkata Allah ini isim, betul? Alif lam. Tapi nak jadi fa'il tuan-tuan, isim di ujungnya kena marfu' baris dia depan. Itu tuan-tuan nampak perkata Allah, isim di ujungnya baris dia depan, marfu'. Eh, baik. Okey, sebelum ke depan lagi, kenapa Allah tu dia berhukum marfu'? Macam mana? Okey, Haji. Ada tiga kan? Okey, Haji. Marfu' boleh, marfu' boleh, maju pun boleh. Okey, baik. Haji tanya kenapa di sini dia baca Allahu, bukan Allaha, bukan Allahi begitu. Fa'il. Fa'il. Ya. Haji, kita ada pegang gaji kan? Fa'il sampai bila-bila marfu'. Fa'il sampai bila-bila marfu'. Ujung baris depan. Maka tuan-tuan akan nampak puan ni, oh, ustaz dia dah boleh faham. Dia yang memelihara ni, dia di sini Allah. Tuan-tuan maklum, perkata Allah timbulkan dalam ayat. Maka haji dia, yakni Allah ni, tuan-tuan potongkan terjemahannya. Cukup pada waqaf kita terjemahkan telah memelihara begitu. Dia telah memelihara. Baik. Okey. Betul Haji, fa'il sampai bila-bila marfu' dia punya hukum. Hujung baris depan. Tuan-tuan ingat tak tuan-tuan, kebiasaannya Haji, kalau fa'il, kalau maf'ul bih, biasanya kalau objek akan Muhammad, kena ada akan. Kalau fa'il biasa, apa tambahan terjemahan yang perlu ada pada fungsi perkataan fa'il? Kalau maf'ul bih, akan. Kalau fa'il, oh, oleh. Baik, saya terjemahkan oleh ya. Oleh Allah. Tuan-tuan akan nampak waqaf, ada yang menarik. Bila kita sebut waqaf, Haji, waqaf, dia bukan fi'il biasa,
waqaf panggil fi'il madhi kata dasar yang memerlukan kepada dua objek. Satu, memelihara siapa? Memelihara siapa aja? Memelihara siapa? Menjaga siapa? Memelihara siapa? Satu. Lepas tu yang kedua, pelihara siapa ni daripada apa? Menjaga mereka ni, menjaga kumpulan ni daripada apa? Maksudnya tu akan nampak waqaf, biasakan puankan fi'il, fa'il, maf'ulun bih. Betul. Sekarang tuan-tuan maklumlah, dah cari fi'il betul, fa'il pun dah cari isim marfu', perkata Allah. Sebab tuan-tuan maklum, fa'il pun memang sampai bila-bila marfu', hujung baris depan. Maksudnya perkata Allah ni, Allah ni yang melakukan perbuatan waqaf, memelihara. Selepas tu tuan-tuan maklum, dah cari fi'il, fa'il, biasa cari maf'ulun bih betul, objek. Objek maf'ulun bih untuk perkataan waqaf aja ya, dia perlu kepada dua, dua maf'ulun bih. Satu, jaga siapa? Ya, jadi betul. Daripada apa? Menjaga siapa ni daripada apa? Keadaannya, perkaranya. Baik. Hukum. Macam mana Haji Murad boleh dapat hukum? Saya tak ada bincang lagi. Betul Haji, betul. Dia punya maf'ulun bih kan? Baik. Saya saja nak test Haji Murad sekali lagi. Marah thaniyah. Baik. Tapi ternyata kebal. Mabni. Saya padam. Puan ni okey. Sebentar tuan-tuan ni saya tulis kembali untuk tuan-tuan dapat. Sebelum kita lihat sebentar. Tanda perkataan waqa tuan-tuan, waqa, dia perlu kepada dua maf'ul bih. Yahtaju ilal maf'ulain. Perlu kepada dua maf'ul bih. Okey. Sebentar aje ya. Perkataan ja'ala ittakhaza 'allama ata. Ya Haji betul? Macam mana Haji? Ja'ala ittakhaza 'allama ata. Itu aja kena luas. Kalau itu dia buat umum, Haji akan nampak. Tapi yang boleh kita ambil, ada certain perkataan fi'il yang perlu pada dua maf'ulun bih. Tuan-tuan buka biru muda A puan ni, apa yang ditulis nombor 20 ya, biru muda B puan nombor 29. Perkataan ja'ala, menjadikan. Ittakhadha, menjadikan. 'Allama, mengajar. Contohnya mengajar. Ajar siapa? Ajar apa? 'Allama, betul lah je, dua benda. Baik. A'ta, inna a'tayna ka al-kawthar. Tak akan nampak. A'ta puan, memberi. Tuan-tuan fokus 20 saya pun dah hilang dah. 29 gelap dah. 29 maksudnya Haji, fa'il, ada certain fa'il yang perlu kepada dua maf'ul bih. Mana saya faham tapi. Okey. Sebenarnya kata fa'il ayat ni kan, tapi saya tak ada pun kata apa. Itu Haji, itu aja kena luas. Kalau bukan terhad kepada perkataan tu je, betul tak Haji? Haji luaskan. Okey, kerana apa? Ada khala dan dan yang perkataan dan yang sepertinya. Seperti tu macam mana kita nak confirm tu dah tahu. Nak confirm tu Haji, Haji kena dia punya pengalaman, khibrah. Haji cuba banyak kali baru kita cam. Saya boleh cakap macam tu je lah. Okey. Kita jadi reporter, kita tanya apa, kita apa. Betul, betul. Maksudnya kita cuba kaji, kita cuba buat research. Haji cuba fahamkan. Betul tak? Sebab bila sebut waqa, jaga. Jaga siapa? Jaga siapa ni daripada apa? Macam tu lebih kurang, daripada keadaan apa? In which situation macam tu. Jadi lah tu akan nampak yang itu, itu yang ada dan sepertinya Haji. Maksudnya bukan itu sahajalah. Okey. Baik. Dua maf'ulun bih. Tak akan nampak. Satu, Haji saya tulis yang ringkas. Memelihara siapa? Ya, memelihara siapa? Betul puannya, saya buatkan yang nota ringkas puannya. Dua maf'ulun bih. Bukan semua, tak akan nampak. Ada fa'il, satu maf'ulun bih dah cukup puannya. Makan, makan apa dah? Minum, minum apa dah? Tapi mengajar. Alama tadi. Puannya ajar. Contoh saya ajar tuan-tuan, ajar apa? Bahasa Arab. Tuan-tuan akan nampak dua. Contoh waqa, pelihara pun dua maf'ulun bih, dua objek.
yang terkena kepada perbuatan itu. Satu, memelihara wakaf siapa, in which group apa, majmuah apa, tuan-tuan akan nampak. Dan yang kedua, pelihara yang siapa ni, pelihara siapa ni daripada apa. Akan nampak logik akal begitu kaji kan, untuk kita lebih jelas ayat. Baik, humu ni asalnya hum, tuan-tuan tadi dah bincang. Betul, tuan-tuan akan nampak memelihara, Allah telah memelihara siapa. Siapa ni boleh tak kita sebut siapa di sini, hum di sini, humu di sini, mereka tu adalah jawapan kepada maf'ulun bih pertama. Boleh atau tidak tuan-tuan? Boleh. Sebelum tu tuan-tuan maklum tak, humu di situ asalnya hum, dia menjurus kepada golongan siapa haji ya, yang kita dapat bincang. Ibarullah betul, ataupun al-abrar. Tuan-tuan tanda. Oh, hum ni, hum, humu tu asalnya hum, tuan-tuan saya tulis kembali, humu begini. Humu dia maf'ulun bih kedua, maf'ulun bih pertama. Jawapan kepada siapa? Maksudnya Allah telah memelihara siapa? Jawapannya Allah telah memelihara humu, mereka ataupun akan mereka, orang-orang, golongan yang berbuat kebajikan, al-abra ataupun ibadullah, hamba-hamba Allah. Tapi macam mana tuan-tuan cam bahawa humu yang melekat dengan waqa itu boleh jadi maf'ulun bih pertama? Kita ada guna formula tak? Ke sebab faham terjemahan terus kita langgar? Kita ada formula puan. Tuan-tuan buka biru muda'i boleh? Biru muda'i, ya. Haji Salam dah jawab dah saya. Saya dah tulis lagi. Oh, okey. Tuan-tuan akan nampak. Ya, biru muda'i haji nombor 10. Ada dua cara haji. Satu, pertama, dalam ayat biru muda'i nombor 10, cara pertama isim dalam ayat, yang mana di hujungnya mansub baris atas. Yang kedua yang berbentuk dhamir haji, apa-apa dhamir yang di dhamir melekat M dengan di fi'il. Tuan cuba lihat humu tuan-tuan, kalau nak jadi dia maf'ulun bih pertama, kita cuba guna formula nombor 10. Tapi tuan-tuan fokus kepada cara yang kedua, betul? Melibatkan dhamir, sebab humu dhamir mutasil. Terus fokus kepada ni lah, dhamir DMD, DMDF. Tapi kita cuba semak sebentar tuan-tuan ni, sedikit untuk tuan-tuan punya rujukan. Humu nak jadi maf'ulun bih tuan-tuan, dia mesti dhamir. Humu dhamir betul? Dia melekat kan? Dia melekat dengan apa? Melekat dengan fi'il ke? Waqa fi'il ke? Fi'il apa? Kata dasar ke? Dalam dia ada dhamir apa? Huwa. Baik, tuan dapat. Okey, ini mereka saya tulis. Saya punya kelas dia banyak soalan puan, tapi soalan dia dia mungkin agak macam memeningkan aja, tapi dia sangat membantu untuk pengulangan. Baik. Masing-masing kadang-kadang macam tu kan puan, saya tanya lebih, kadang-kadang di akhirnya saya yang perlu menjawablah untuk memudahkan kita punya kelas. Baik. Tuan cuba lihat. Tak apa haji. Kita maklum dah. Tak apa. Okey. Baik, tuan-tuan cuba lihat apa? Apa di sini, tuan-tuan akan nampak apa di sini, apa. Baik, nampaknya apa di sini, tuan-tuan akan nampak. Syarah boleh tak jadi tuan-tuan jawapan kepada apa ni? Boleh ya, boleh. Okey, saya tulis sebentar, saya tulis sekejap. Tuan-tuan akan nampak ya. Yang ni saya padam sebentar je untuk kita mudah apa ya. Saya padam sedikit saja, tak mengapa. Janji tuan-tuan pegang. Oh ustaz, maksudnya waqa bukan fi'il yang biasa. Kerana apa puan? Biasanya kalau fi'il akaknya dia perlu kepada satu maf'ulun bih. Waqa memelihara perlu kepada dua. Yahtaju ilal maf'ulaini, dua objek. Jaga siapa daripada apa? Tadi siapa? Mereka itulah. Maksudnya Allah jaga mereka daripada apa? Daripada apa situasi? Daripada keadaan yang apa? Tuan-tuan akan nampak melibatkan syarah. Betul ke syarah ni tuan-tuan boleh bertindak ataupun berfungsi sebagai jawapan kepada apa ni, maf'ulun bih kedua? Boleh ke? Boleh, saya tulis sebentar. Tuan-tuan, fa'il biasa sampai bila-bila hujungnya marfu' betul? Baris depan. Maf'ulun bih sampai bila-bila hujungnya mansub, hujungnya baris atas. Tuan-tuan akan nampak. Itu yang dia syarah. Bukan syaru, bukan syari haji. Saya tulis sebentar, tuan-tuan kena tanda ini agak penting puan. Sebenarnya maf'ulun bih kedua, jawapan kepada
Allah menjaga mereka, melihara mereka daripada apa, tuan-tuan tandakannya. Daripada apa tuan-tuan? Ini tuan-tuan tandakan. Syara ni sampai al-yaum ni. Sebentar saya tulis ya tuan-tuan tanda. Maklumi kedua, jawapan kepada apa yang dijaga daripada mereka, betul? Tuan-tuan akan nampak apa, apa, apa yang ini tuan-tuan ni, tuan-tuan akan nampak syara zalikal yaum ni. Tapi tuan-tuan maklum, maflubi sampai bila-bila mansub, betul? Maflubi sampai bila-bila mansub. Maflubi sampai bila-bila mansub. Hujung baris atas. Yang itu tuan-tuan nak apply, apply pada pangkal maflubi. Tuan-tuan sekarang, humu MB pertama. Khalas. Syara zalikal yaumi, keburukan itu, yakni tuan-tuan akan nampak keburukan itu, iaitu hari. Hari di sini tuan-tuan akan nampak, hari di sini hari akhiratnya, yaumul akhirah. Saya tambah sebentar tuan-tuan, sekejap ya. Tuan-tuan akan nampak yaumul akhirah ya, tuan-tuan tanda. Okey, hari apa? Hari akhirat. Maksudnya Allah menjaga mereka daripada keburukan itu, yakni keburukan pada hari akhirat. Kenapa terjemah, kenapa terjemahnya agak panjang, nanti saya bincang. Tapi yang kat awal tuan-tuan, tanda puan ni sangat penting puan. Daripada syarah sampai al-yaum, itu maflumbi kedua, menjelaskan kepada hajinya apa yang dijaga daripada mereka ni. Mereka, Allah menjaga mereka, orang-orang yang beramal soleh, ibadullah, hamba-hamba Allah atau para abrar, menjaga mereka, melindungi mereka daripada syarah, ya, keburukan itu, yakni keburukan hari akhirat, azab pada hari akhirat itu. Ustaz, kenapa terjemahnya agak panjang puan? Ada iaitu tuan-tuan, iaitu tu saya tambah je salam, bukan tambah semata, ada sebab kenapa perlu tambah. Ya, nanti saya tulis. Tapi ustaz, maklumlah yang ini maflumbi kedua ni, maflumbi kedua. Tapi tuan-tuan nak applykan di pangkal maf, nak applykan maflumbi mansub tu di pangkal maflumbi. Pangkal maflumbi sekarang tuan-tuan, perkataan syarah, betul? Maflumbi hujung baris atas. Applykan kat pangkal maflumbi hujung baris atas pada ra ni. Ya, ra. Sebab kadang-kadang boleh jumpa syarru puan, boleh jumpa syari, itu sangat penting. Bukan tuan-tuan pergi kepada al-yaum ni pula. Syarah zalikal yaum itu satu ayat, rangkai kata maflumbi kedua. Jawapan kepada apa? Oh, Allah menjaga mereka daripada keburukan itu, iaitu keburukan ataupun azab hari akhirat. Kenapa ada iaitu? Haji Ismail ya, kenapa ada iaitu? Tuan-tuan akan nampak dia melibatkan tawabi' sebenarnya. Tawabi' ada melibatkan badal dan sebagainya. Dia melibatkan formula, satu poin yang baru. Kerana masa yang ayat yang Ustaz kurung tadi tu, yang bracket. Okey, sekarang Haji Murad. Ada syarah zalika al-yaumah tu. Jadi, itu ayat tu pada pendapat saya tu jumlah isniah kan? Betul Haji, betul. Okey. Jumlah isniah ni merupakan maulumbi pada maulumbi yang kedua. Ah, betul. Haji akan dapat. Haji sebut macam tu kan? Haji sebut macam tu kan? Dalam Arab nanti macam tu. Tapi kita tak ada nak bincang sangat. Tapi bila Haji maklum macam tu, dia punya jenis ayat, fungsi pola tu, fungsi ayat tu, betul lah. Yang kita panggil down center lah. Ya, yeah. Okey, baik. Tuan-tuan, applykan maflumbi masuk di pangkal maflumbi ya, yang ini, syarah. Baik, itu kita dah dapat. Dia punya definition dia mesti dia betul lah Ji. Haji akan nampak sebab Allah menjaga mereka daripada keburukan. Maksudnya Haji starting point untuk maflumbi kedua tu Haji ya, yang syarah ni. Tapi tak cukup lah kalau kita nak cakap syarah itu maflumbi kedua saja, sedangkan keburukan apa dia masih tergantung. Kalau Haji sebut, oh syarah ni je ustaz yang maflumbi. Syarahnya sekarang dia ayat, tapi Haji nak applykan maflumbi mansub, mansub, mansub tu pangkal, pangkal maflumbi tu ni. Syarah. Okey, baik Haji. Sebagai apa yang single, mufrad. Boleh tak? Saya agak kurang saya kurang setuju Haji sebab dia penuh tu. Boleh, pendapat tak ada apa, pendapat boleh.
ini dia melibatkan dua isim ha. Ah betul lah Haji, betul. Haji akan nampak dia dah melibatkan isim dan mudhaf begitu. Dan yang apa yang ayat dah dibaca pada zalika lah kan? Betul. Ini kita nak bincang nanti ni. Baik. Tuan-tuan kita lihat sebentar boleh tak? Kita lihat sekejaya 5 minit puan. Sangat digalakkan. Baik. Saya kan ada kelas puan, dia kelas petang. Bila kelas petang Haji, so memang tenaga tu dah makin melemah lah. Bila melemah tu, dia petang Haji pukul 2:30. Sangat-sangat itu kelas saja, kelas di kelas hari Khamis, Tunus Saint On Techo Surah Alamin. Bila dia kelas petang Haji, saya cakap, saya nampak memang semua dah lembik. Memang semua dah penat. Saya cakap, wakil baik tuan-tuan kita berehat. Lepas tu ada macam 2-3 orang menyaut, sangat-sangat digalak kau Ustaz, kena rehat sekarang katanya. Ada yang cakap keperluan mendesak. Betul, sebab petang puan memang dia, petang puan dia sangat lain aja. Dia kalau pagi okey, malam pun masih okey lah. Tapi kalau petang perlu struggle jugalah, sebab petang biasa rehat aja. Dia malam juga aja. Malam juga agak kita menghadapi masalah juga, kemurungan juga sebenarnya. Tapi kalau pagi dia okey. Banyak pagi dia tak berapa penat, masih lagi segar je, fresh. Petang malam dia punya semangat kena lebih sikit puan, dia punya juhud. Kalau tak memang collapse. Kebanyakan kelas itu Haji nampak, kebanyakan kelas Haji sama ada petang ataupun malam. Malam pun paling-paling biasa sampai pukul 10. Jangan dilajakkan lebih daripada pukul 10. Meskipun mula kelas Haji salah, meskipun mula kelas hari tu pukul 8:30. Jangan dilebihkan sampai pukul 10 ataupun lebih daripada pukul, lebih pukul 10 ma'assalamah. Kemungkinan Haji akan ada menambah penyakit nanti. Kemungkinan yang pelajar tu tak akan hadir pada kelas-kelas yang berikut lagi. Dia malam ke Haji? Yang tadi. Malam? Yeah. Oh, okey, alright. Saya kalau kelas malam Haji, memang kelas malam pun diserdang saja. Tapi kan Haji kan kadang-kadang ada pilih kelas malam Haji, sebab pagi bekerja, petang sibuk, jadi malam lah yang ada. Oh ya, di TTDI ni, Masjid At-Taqwa ke? Yang pergi dari Surau. Oh Surau. Oh okey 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 okey. Baik. Saya biasa tekan pada kelas saja ya, kita punya kelas. Saya tahu ada yang okey tuan-tuan, ada yang perlu kepada pengulangan, ada yang tak perlu kepada pengulangan. Tapi tuan-tuan kena maklum, kita punya kelas dia memang kita sangat mengharap puan kepada pengulangan. Kita tak ada ujian, tak ada kerja rumah. Tak ada soal jawab seorang-seorang fardi. Tak akan nampak apa yang berkesan pengulangan sebenarnya je. Saya dapat lihat itu yang sangat berkesan. Pelajar dalam kalangan tuan-tuan Haji umur begini nak menghafal itu personal punya option, personal punya opinion. Saya tak ada galakkan untuk tuan-tuan menghafal. Kenapa Haji? Sebab kalau menghafal takut dia penat. Bila penat akan takut mengundang penyakit yang lain. Tak nak datang kelas, mungkin penat, rasa sukar. Akan nampak sama itu yang tuan akan nampak ya. Daripada pengulangan Haji yang menyebabkan kita ingat domer. Ustaz berapa kali dah tekan domir huwa, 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 huwa. Nampak? Pattern kosong, fi'il madhi, pattern asal, fi'il madhi. Biar tuan-tuan biasa dengar begitu puan. Kita ada menghafal lebih kepada pengulangan. Haji Murad boleh Haji Murad? Ya. Okey ke Haji Murad? Bagi saya, kena hafal. Hafal ya Haji Murad. Itu, bila Haji Murad sebut macam tu. Betul? Itu pendapat masing-masing, betul. Haji akan nampak. Kalau rasa tuan-tuan ada kekuatan Haji Zulkifli untuk hafal, tafadhol, tafadhalu. Tapi kalau rasa semakin susah, kita pun kadang-kadang kelas pun macam tak dapat datang, kadang-kadang ada urusan, tak apalah tuan-tuan datang kelas, kita cuba dahulu.
Sebab pendapat saya puannya, kalau menghafal kena banyak, kena rajin-rajin mengulang. Ya. Yeah. Tetapi kalau mengulang dan terus mengulang, dia akan lebih lekat sebenarnya. Menghafal aja boleh juga, tapi kena ada komitmen lah kepada hafalan, kepada pengulangan hafalan. Yang penting macam pantai domain yang public tu kan? Betul Haji? Itu dominan tau, memang domain kena hafal. Itu Haji betul. Itu maksudnya sudah kena cam. Kena. Betul tak Haji? Hua apa. Tapi Haji cuba fikir saja, saya punya pendapat Haji, kalau Haji join kelas kan, okey sudah 8 bulan, maksudnya sekarang contoh dah bulan ke-7 contohnya lah. Haji tak ada hafal pun, tapi kita mengulang hua tu apa, huma tu apa. Takkan selama 7 bulan tak dapat ingat lagi. Mana kena ingat tu? Betul. Itu kita akan ingat Haji dengan pengulangan. Maksudnya bukan ada urging ataupun paksaan daripada kita punya ni lah. Okey, baik. Doa kita apa? Doa punuk tu, kecil-kecil tu, bukan senang tak, tapi kena hafal juga. Ya, Haji, betul. Apa benda kecil, dah besar ada masalah lah. Sebab dah jadi hafalan, Haji, betul? Itu Haji, itu personal punya pendapat lah, betul? Saya boleh katakan macam tu, puan. Haji, dia pendapat masing-masing. Cuma kalau saya Haji, kalau rasa dengan menghafal tu menambah beban, sebab dah umur macam ni. Saya pun terkesan, meski pasal umur macam ni, saya pun terkesan juga. Saya yang mengajar. Jadi macam rasa agak nanti macam beban pula. Tapi kalau rasa, ustaz ini mungkin rasanya lagi menambah semangat Haji untuk kita belajar, untuk kita dapat ilmu yang baru. Itu labak Safi. Tafadhol, sila. Ulang puan, itu yang sampai ada satu kelas, ada puan tu dia pandang je muka saya. Dia dapat tahu apa yang saya akan tanya. Ustaz pattern kosong, fail madhi kan, kena cek kamus kan, dia dapat tahu dah. Macam saya lah, datang ke dalam ustaz, tak bercara pendekatan macam ni. Okey. Saya masuk Ustaz Khairul, Ustaz Khairul punya pendekatan macam ni. Okey, Haji ya. Saya dah nampak. Haji kan, okey. Jangan nampak. Sebab Haji, di akhirnya, kalau saya lah punya kelas, saya lebih kepada pengulangan. Kita akan cuba mengulang mana yang boleh. Ulang dan terus ulang. Biar dia puan hati fahit, ustaz yang tadi isim tak ada tanwin sebab tak ada alif lam, kena tanwin sebab tak ada alif lam. Dia geram Haji Salam, tapi geram dia dapat. Itu yang kita nak. Sebab pengulangan punya kesan. Haji ya? Ini rasa dah banyak kali dah kita tekan. Haji Murad join kelas, Haji Murad. Sebentar je, kita lihat sebentar. Haji Murad join kelas. Maksudnya memang banyak lah. Banyak. Maksudnya lepas ni Haji Murad boleh buka kelas lah. Tak Haji, ini bukan saya. Ini saya cerita betul sebab ada yang mungkin usaha ke arah itu Haji sebenarnya. Pelan-pelan. Haji Murad dia tanya soalan buat kita confused. Oh ya? Kan puan kan? Nampak? Ya puannya betul. Dia bawa saya terus hanyut. Dan saya terus naik. Dan saya kadang-kadang perlu macam melepaskan diri lah daripada siksaan tu. Baik. Tapi Haji mempunyai soalan memang. Sebab Haji dah join banyak kelas kan, Haji akan nampak dia punya pattern lebih kurang. Ada yang sebab dia akhirnya Haji memang objektif akademi puan untuk nak kongsikan kefahaman dengan cara yang paling mudah. Itu kita punya objektif utama lah. Ini tuan-tuan akan nampak. That's why dia tulis tak ada hafalan puan. Tak ada. Kita nak cuba mudahkan. Kelas seminggu sekali. Kelas seminggu 7 kali puan. Maksudnya setiap hari ada kelas lah tu. Itu cerita lain. Ini seminggu sekali lagi. Itu yang perlu kepada pengulangan. Dan saya, pendapat saya lagi, manakah umur macam ni. Dan kita pun kekangan waktu tu tak boleh tipu, mesti akan ada puan dengan keluarga dan sebagainya. Kadang-kadang kelas seminggu sekali pun suka nak datang aja sebab ada urusan yang tak boleh elak, kita pun maklum. Jadi itu jelah caranya yang paling terbaik. Sedap. Okey, baik Haji. Dia Haji dia ni Haji dia huruf sakit. Haji akan nampak. Yang ya tadi ke Haji waqah. Haji takkan jumpa macam tu. Takkan jumpa. Asal tu cerita lain. Tak ada. Boleh Haji? Menarik. Baik, tak mengapa tuan-tuan, kita sambung lagi puan. Kita sebenarnya mencuba
Baik tuan-tuan kena cuba dahulu. Dia tak cuba tak tahu ke Haji Murad kan? Cuba macam mana datang kelas macam-macam. USJ, Masjid Al-Falah, Kelana Jaya, macam-macam dia join. Untuk tuan-tuan sebenarnya, tuan-tuan akan nampak kadang-kadang puan ada satu student 3-4 kelas saya tanya, pagi kelas kat sini, petang kat sini, malam pun ada. Saya pun tak sanggup macam, tapi sebab semangat dia puan yang kita nak. Okay. Perempuan tu tiga kali sehari. Ustaz Rosli kata pelan masuk. Ada ini orang yang sama saya rasa ni. Tapi sebab semangatnya je yang kita nak. Dia cakap, Ustaz, saya masuk bukan saya faham sangat, sebab saya nak mencuba dahulu, sebab mungkin saya rasa dah dengan pengulangan-pengulangan tu dapat baik kesan. Dia nak mengafal je, ini dah tak berapa baik, dah slow sikit juga. Dia mengulang sangat-sangat rajin. Saya pun macam segan jugalah, sebab kita pun datang pun untuk mengajar je. Saya hari ni sekali je lah, lepas tu rehat dah. Tapi sebab semangat tu Haji, tuan-tuan akan nampak. Okey. Saya hari Sabtu sahaja Haji yang sekali. Ada pun hari lain, Selasa, Rabu, Khamis je pack. Pagi petang. Sabtu dengan Ahad saja puan, sebab orang ramai bercuti, jadi kita tak ada kelas banyak lah. Petang dan malam agak kurang puan, Sabtu dengan Ahad. Baik tuan-tuan, kita sambung je tak tu. Baik, tuan-tuan cuba lihat, kita boleh ulang sebentar je ya. Tuan-tuan akan nampak, untuk perkataan syarah, boleh tak tuan-tuan buka purple A sebentar? Tuan-tuan buka purple A. Saya rasakan lama dah tak kita bincang Arab pun, kita buat latihan Arab yang basic puan untuk puan ni, untuk perkataan syarah. Tuan-tuan dia punya Arab syarah maflum bi kedua, betul? Pangkal maflum bi kedua. Saya tulis tuan-tuan, maf'ulun bi kedua, dua isnan, al-thani. Tuan-tuan maklumkan maf'ulun bi pertama ke kedua ke ketiga ke, tapi sama saya belajar puan, memang maf'ulun bi max dua sahaja Haji Mahathir. Dia tak pernah sampai 3-4, paling-paling banyak pun dua bagi setiap fi'il. Tuan-tuan nampak maf'ulun bi thani sampai bila-bila tuan-tuan maf'ulun bi man mansub. Tuan-tuan akan nampak kalau ikut purple A tu kan, kalau ikut purple A, dia pada petak puannya, petak yang keadaan kat tengah-tengah Haji di maf'ulun bi lah, sampai bila-bila mansub. Ada tanda yang keluar daripada mansub, ada dengan baris atas fathah, dengan alif, dengan ya, dengan baris bawah kasrah. Itu tuan-tuan lihat di hujung, betul? Hujung tuan-tuan baris atas, baris atas lain daripada nasab, mansub, istilah yang lain, fathah. Agak tuan-tuan, dah cukup ke kita menjelaskan i'rab bagi perkataan syarah? Syarah isim, betul? Tuan-tuan kena ada isim sebab mudhaf, betul? Tambahkan penjelasan kita mengenal syarah itu isim dalam bentuk mudhaf tu. Wahuwa mudhaf, tuan-tuan tambah. Nuktah. Betul lah, syarah maf'ulun bi kedua. Maf'ulun bi sampai bila-bila mansub, ujung baris atas, bil fathah. Tuan-tuan kena ada isim, betul? Isim masdar puan, sebab tak ada alif lam, tak ada tanwin di hujung. Mafial mafitanwin fitil kalimah fa, tuan-tuan akan nampak perkataan syarah melibatkan mudhaf, ya, bersandar. Keburukan ni tuan-tuan, ya, syarah mudhaf bersandar, bersandar kepada zalika, keburukan itu. Baik, kata maklum tak, kita dah jelas saja ya, apa-apa perkataan selepas syarah tuan-tuan, perkataan selepas mudhaf ini mudhaf, itu mudhaf, perkataan sesudahnya terus tandakan mudhaf ilaihi, betul? Mudhaf ilaihi, sebab tuan-tuan mudhaf ilaihi perkataan yang disandarkan kepadanya. Betul lah, sebab perkataan syarah disandarkan kepadanya. Ya, disandarkan kepada perkataan zalika. Keburukan apa? Keburukan itu. Tuan-tuan, itu tu apa, masih kurang jelas ke Haji kan? Masih kurang jelas. Baik, saya terang sedikit. Yang ni saya padam tuan-tuan. Boleh ya? Ini tak mengapa. Tuan-tuan ingat tak, biasakan Haji kalau fa'il sampai bila-bila marfu ujung baris depan, Allahu, yeah. Maf'ul bi sampai bila-bila ujung baris atas, mansub.
syarrah. Kalau mudhaf ilaihi, mudhaf ilaihi purple A, mudhaf ilaihi, mudhaf ilaihi MI, hujung biasa dan mesti baris bawah, baris bawah majrur. Sepatutnya tuan-tuan, syarrah dhaliki, betul tak? Sebab dhaliki, dhalika mudhaf ilaihi, mudhaf ilaihi sampai bila-bila majrur. Hujung baris bawah purple A puan ni, dia petak yang belakang dan belah kiri sekali. Mudhaf ilaihi ni sampai bila-bila majrur, baris bawah kasrah. Tapi kenapa tetap baris atas tuan-tuan? Kenapa dhalika juga? Kat pangkal dah tak jumpa dhalika. Tengah pun dhalika juga. Hujung pun dhalika juga. Sebab dhalika isim isyarah. Isim isyarah sama seperti dhamir mab, mabni. Mumtaz. Tuan-tuan akan nampak puan ni purple A. Petak belah atas, belah kiri aja ya. Di atas. Nombor satu dhamir. Nombor dua apa? Nombor dua isim isyarah. Tuan-tuan akan nampak. Dhalika. Tak kira aja, tak kira dhalika tu mubtada ke fungsinya. Tuan-tuan akan nampak dhalika. Satu perkataan. Confirm lah puan, kita jumpa kemungkinan kat awal ayat, tengah ayat, hujung ayat. Tuan-tuan akan nampak dhalika bila posisi dah berbeza. Berkemungkinan besar dia punya fungsi pun berbeza. Haji, mungkin boleh jadi mubtada, awal ayat, khabar, fa'il, maflumbi. Tapi tetap tuan-tuan, dhalika di hujungnya baris A. Atas. Meskipun fungsinya bermacam-macam. Sebab dhalika isim isyarah, isim isyarah mabni ya? Hujung baris atas. Baik. Tetap, dia tetap dengan baris atas. Asalnya dhaliki tapi tetap dhalika begitu. Baik. Di sini, di sini tuan-tuan perlu buka kamus puan. Kita sangat-sangat jarang bincang haji. Saya boleh kira dengan jari fungsi perkataan yang melibatkan dhalika. Tuan-tuan akan nampak dhalika dengan al-yaum. Tuan-tuan buka biru mudi, lepas tu buka kitab puan, buka kitab tajuk tawabi' yang badal. Kalau biru mudi haji, kalau biru mudi formula, kerana perkataan zalika tuan-tuan itu, apa yang itu tuan-tuan masih kurang nampak. Al-yaum tu haji yang menjelaskan, yang mensyarahkan perkataan zalika itu. Kalau kitab tuan-tuan buka tajuk badal, badal. Kalau dalam dalam biru mudi kita boleh rujuk aji yang melibatkan akan nampak ya, dia ada tulis tak? Yang ini akak betul. Isim yang ada alif lam yang terletak selepas isim isyarah akan menjadi badal tabi'. Okey, sebelum buka kitab puan ya. Tuan-tuan buka tuan-tuan. Saya pun dah tak nampak nombor 15. Biru mudi aji sebentar nombor 15. Nombor 15 betul. Kita jarang aja kita tekankan nombor 15. Tuan-tuan cuba lihat. Tuan-tuan cuba lihat. Dia tulis apa? Isim yang ada alif lam di pangkal yang terletak selepas isim isyarah. Tak kira sama ada untuk dekat ini ke qarib ataupun untuk jauh itu ke ba'id. Maka tuan-tuan isim yang ada alif lam di pangkal, isim ada alif lam di pangkal yang terletak selepas isim isyarah, yakni al-yaum lah. Al-yaum ini, isim ini akan jadi badal. Tabi' tabi' itu, puan, tabi' itu, puan, tabi' itu mufrad, satu yang mengikut. Jamak dia yang tawabi'. Tak akan nampak, ustaz kenapa tabi' dia dah makin banyak pula istilah, puan. Kadang-kadang tabi', kadang-kadang tawabi'. Tabi' itu mufrad, puan, satu yang mengikut. Tawabi' itu perkataan-perkataan yang mengikut begitu tuan-tuan akan nampak. Tabi' tu ya je, tabi'. Satu yang satu perkataan yang mengikut. Itu yang kalau dua tabi'ani, tabi'aini, jamak taksirnya tawabi', purple A. Perkataan-perkataan yang mengikut. Tuan-tuan akan nampak. Dan segi baris. Ya je betul. Barisnya jaji akan nampak baris biasanya barislah. Tuan-tuan tadi al-yaum tuan-tuan berkait dengan nombor 15 kakak kan? Yeah. Nombor 15. Dia tulis isim ada alif lam yang datang selepas isim isyarah. Selepas isim isyarah, dhalika isim isyarah. Maka tuan-tuan isim yang datang itu kita akan sebut sebagai badal. Ini badal. Badal tuan-tuan, badal bukan bedal tu. Badal salah satu tawabek. Puannya ganti betul. Tuan-tuan akan nampak ganti yang lebih mudah je. Gantilah. Okey. Betul lah kan, ada istilah kadang-kadang. Mad badal ganti melibatkan ganti ya ji. Sebenarnya kan Haji akan nampak kadang-kadang kelas yang lain, ya, kelas keagama yang lain kita join, kelas-kelas tajwid yang kita turut serta, istilah tu tuan-tuan boleh ambil je balik. Sebab sama je dia punya
dia punya kefahaman tu. Ya. Baik, tuan-tuan tandakan tuan-tuan badal dia tawabek, ya tawabek. Ustaz, kenapa dalam ya formula tulis tabek? Tabek tu tabek tawabek sama. Tabek satu perkataan yang mengikut. Tawabek dia punya jamak taksir. Perkataan-perkataan yang mengikut sama, tuan-tuan akan nampak aja ya. Tabek tawabek dia punya istilah sama. Khalas. Baik, tuan-tuan cuba buka kitab puan ni, tajuk badal ada tak? Tajuk badal sangat penting tuan-tuan, tajuk badal. Sudah apa yang ni? 233. Baik. Tuan-tuan, ini saya kena cerita sikit akak ya untuk dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Badal je ya, nombor muka surat 233 dia ada tulis badal isim yang disebut sebagai ganti daripada perkataan sebelum. Isim yang disebut tuan-tuan sekarang yang mana yang badal, zalika ke al-yaum? Al-yaum ni yang badal. Ni al-yaum ni yang badal. Tuan-tuan nampak isim yang disebut, isim yang yang disebut sebagai apa? Sebagai ganti ya, sebagai ganti tuan-tuan, sebagai ganti daripada perkataan sebelum, betul? Bermaksud tuan-tuan, bila tuan-tuan dengar badal saja, badal, ini badal, ini badal contohnya, badal-badal, perkataan sebelum badal tu, perkataan sebelum badal dengan badal tu, benda yang sama. Benda yang sama. Saya cerita sikit. Ini tuan-tuan cuba lihat contoh. Tuan cuba lihat contoh lah. Untuk lebih mudah puan, contoh tu dah sangat menarik dah. Tuan cuba lihat. Haraba ya haraba. Har. Telah memerangi aja, telah berperang. Har, telah memerangi, telah berperang. Al khalifatu, kata khalifah, khalifah betul khalifah. Yeah. Abu Bakar, khalifah Abu Bakar. Al murtadin, akan golongan murtad. Tuan-tuan maklumlah sebab khalifah Abu Bakar aja sangat terkenal. Ya, yeah, baik dengan kes zakat aja, dengan qadhiyah yang zakat. Tak kena nampak mana yang badal akak? Abu Bakar orang negara sekaya. Dia tulis Al-Khalifah, betul? Al-Khalifah. Al-Khalifah. Al-Khalifah dengan Abu Bakar, betul? Abu Bakar. Tuan-tuan kena maklum, Al-Khalifah, khalifah yang dimasukkan dalam ayat, Abu Bakar. Abu Bakar tu, khalifah lah. Maksudnya, Al-Khalifah dengan Abu Bakar ni, benda yang sama, orang yang sama. Khalifah ni khalifah Abu Bakar lah. Abu Bakar bukan ke seorang khalifah? Kata akan nampak, tolong ditandakan puannya Haji. Yang paling penting dia kat situ tak ada isim isyarah puan. Ini saya cerita pasal konsep badal tu dulu. Apa dia punya makna? Puan akan nampak badal maksudnya ganti, betul? Tuan-tuan, Abu Bakar ni yang badal, betul dia tulis? Badal. Tuan nampak itu badal. Ini yang tawabek, betul? Dia follow perkataan ni. Itu satu. Badal ganti. Abu Bakar boleh menggantikan tuan-tuan perkataan khalifah. Sebab kenapa? Khalifah dengan Abu Bakar orang yang sama puan, betul? Al-Khalifah tu seorang khalifah. Khalifah Abu Bakar lah yang perang, yang memerangi golongan murtad. Abu Bakar seorang khalifah yang memerangi golongan murtad, harabal murtadin. Kita akan nampak Abu Bakar yang badal, badal yang tawabek, dia ganti, ganti perkara yang sama, ganti perkataan yang sebelum. Sebab Abu Bakar di sini tuan-tuan boleh ganti perkataan khalifah kalau tak ada contohnya. Sebab kenapa? Dia ganti perkara yang sama. Khalifah dengan Abu Bakar same person. Nafsul insan, insan wahid, orang yang sama. Ini Haji Ustaz kata ajarkan apa Abu di sini Haji yang badal, betul badal. Badal tawabek betul. Mana yang dia follow? Yang ini Haji yang follow ni. Wow ni, ya betul. Ini Asma'ul Khamsah. Ajarkan nampak dia follow sebenarnya. Ini marfu', betul? Marfu'. Marfu' dengan baris depan. Ini pun marfu' juga sebenarnya. Tapi dengan wow. Asma'ul Khamsah, nama yang lima. Saya terang sikit. Okey, baik, itu tuan-tuan dah dapat dah.
baik. Tuan akan nampak senang cerita Puan Badal salah satu tawabik. Badal dia ganti. Dia ganti perkataan sebelum dan ganti perkara yang sama. Ganti perkara yang sama. Badal mutabiq. Tuan akan nampak badal mutabiq isyarat lain aja badal kul minal kul. Tuan-tuan tambah boleh? Badal mutabik dia punya isyarat yang lain Najib. Kut-kut pernah terdengar puannya. Badal kulli minal kul. Ganti semua daripada semua. Maksudnya ganti penuh. Tuan-tuan akan nampak. Badal kul, al-kul, al-kulli minal kul. Ganti semua daripada semua. Maksudnya ganti betul lah tu. Tuan-tuan akan nampak. Badal kulli minal kul. Istilah yang lain lah saya cerita kod-kod. Tuan-tuan kadang-kadang aja, kadang-kadang kita punya rujukan ada ulama' dia guna badal mutabiq. Yang ini mutabiq tu aja ganti perkara yang sama. Istilah yang lain kul minal kul lah ganti perkara yang sama. Okey, kul itu semua. Baik, saya padam. Tuan-tuan boleh tak? Tuan-tuan boleh tak pegang, pegang aja, pegang kita punya kitab dah baik. Pegang purple, purple A puan. Saya terangkan sikit lagi untuk kita nampak. Takkan nampak ya. Okey. Kenapa? Saya terang sikit. Zalika ni tuan-tuan itu betul itu. Itu tu maksudnya aja yang Allah Azza wa Jalla masukkan yaumul akhirah, hari akhirat. Hari akhirat. Zalika itu hari akhirat. Al-yaum ni tuan-tuan hari betul, Allah masukkan juga hari akhirat. Tuan nampak tak dia punya persamaan tu? Bila sama macam tu tuan-tuan, ini yang tadi ikut formula. Ya, nombor 15 dia cakap, apa-apa isim yang ada alif lam, yang ada alif lam di pangkal, yang datang selepas isim isyarah, maka isim itu menjadi badal. Badal, tuan-tuan, badal. Dan badal tawabek. Tuan-tuan cuba kalau badal yang tawabek, badal tawabek purple A, tawabik ada 4 puannya. Badal nombor berapa puan kalau kita dapat lihat? Nombor 4 puannya, nombor 4. Baik, saya tuliskan 4. Ustaz, maksudnya al-yaumi badal. Al-yaumi boleh gantilah. Boleh ganti zalika lah. Betul. Sebab tuan-tuan, al-yaum boleh gantikan zalika. Kerana zalika dengan al-yaum perkara yang sama. Itu hari akhirat. Al-yaum, hari. Hari akhirat. Okey. Tapi Ustaz, dia tawabik tadi al-yaumi. Dia, Haji, ini, Haji akan nampak kena baris bawah kan? Tawabik. Yang ini tak nampak baris bawah. Okey, saya tulis sekejap. Okey, sekejap saya tambah tuan-tuannya. Okey, baik tuan-tuan cuba lihat. Ini hari badal puannya yang al-yaumi badal, dia badal mutabiq. Tuan-tuan tambah boleh, dia badal. Badal ada tiga aja, satu badal mutabiq, satu lagi badal ba'du minal kul, satu lagi badal ishtimal. Yang al-yaum tuan-tuan, al-yaum ni kan yang badal betul. Al-yaum ni tuan-tuan yang tawabek, yang follow. Tapi ustaz tak nampak dia punya follow, itu nanti sekarang. Tuan-tuan nampak yang ini dahulu ya. Al-yaumi badal, dia ganti, dia badal mutabiq. Badal mutabiq. Sebab dia ganti tuan-tuan, ganti perkara yang sama. Zalika itu hari akhirat. Maka al-yaumi tuan-tuan badal, dia dapat ganti perkataan zalika ni, itu ni. Sebab dua-dua ni perkara yang sama, hari akhirat. Baik, itu tuan-tuan dah dapat. Tuan-tuan cuba lihat. Al-yaumi badal tawabiq, betul? Tawabiq dia follow perkataan sebelum, betul tak? Tuan-tuan, perkataan sebelum, perkataan sebelum sepatutnya mudhaf ilaihi ni, tuan-tuan akan nampak saya tulis ya. Dalika ni sepatutnya mudhaf ilaihi majrur, betul? Saya tulis majrur. Betul majrur.
Tapi tuan-tuan, dia punya majrur tak nampak kan puan, sepatutnya kena baris bawah. Tapi dia kebal dengan baris atas. Kebal dengan baris atas. Ah, ya betul. Ya betul, okey baik. Kasrah muqaddarah haji. Kasrah muqaddarah. Al-yaumi, tuan-tuan kan nampak al-yaumi? Dia badal. Dia badal. Dia tawabek, betul tak? Dia follow tuan-tuan perkataan sebelum. Al-yaumi ni yang follow zalika, betul tuan-tuan? Zalika majrur. Zalika majrur. Tuan-tuan akan nampak kalau dalam Arab, al-yaum, saya Arabkan, al-badal. Okay? Al-badal tuan-tuan, al-badal, al-badal mutabiq. Saya tulis yang ringkas tuan-tuan, al-badal mutabiq. Okey, sebentar tuan-tuan lihat ya. Al-yaumi, dia follow perkataan sebelum. Perkataan sebelum, mudhaf ilaihi, majrur. Tuan-tuan, majrur sepatutnya baris bawah kan? Tapi dia tetap baris atas sebab dia kebal. Sebab dia kebal. Tuan-tuan akan nampak dia follow. Dia follow tu takkan dia nak follow yang kebal. Dia follow yang dia punya hukum tu puan. Dia punya hukum majrur. Tuan-tuan akan nampak. Dia punya hukum. Sebab kita maklum puannya, perkataan ada hukum. Ada marfu, ada mansub, ada majrur. Tuan-tuan akan nampak. Dia sepatutnya baris bawah tapi tetap baris atas. Begitu. Sebab dia mabni. Al-yaum tuan-tuan mabni ke al-yaum? Al-yaum bukan mabni haji, boleh al-yaumu. Al-yauma. Al-yaumi. Dia tawabek, dia follow. Dia follow dia punya hukum, tuan-tuan akan nampak. Majrur. Al-yaumi tuan-tuan, badal mutabik, majrur. Majrur. Okey, baik. Sebentar je ya. Al-yaumi. Tuan-tuan sekarang, majrur. Okey, majrur. Tuan-tuan akan nampak. Majrur. Al-yaumi tuan-tuan, dia majrur. Apa makna majrur? Baris bawah, betul? Okey, ni tuan-tuan akan nampak. Di hujung nampak kan dia punya baris bawah, betul tak? Nampak, tuan-tuan sebut terus. Baris bawah selain daripada majrur, bilkas, bilkasrah terus. Bilkasrah. Yang ini Haji Muran, ada nak tambah muqaddarah ke? Kena, ah, Haji nampak tak dia punya baris bawah? Tak payah sebut muqaddarah lah. Yang zalika tak payah kan? Yang zalika tu Haji perlu nanti muqaddarah dan sebagainya. Ya. Yeah. Puan boleh puan yang ini al-yaum tuan-tuan lihat. Ustaz faham dan nombor 15 tapi kenapa dia buka al-yauma? Kata ikut puannya zalika al-yauma. Tuan-tuan, kalau dia baris atas, yang ini baris atas sebab dia kebal. Yang ini tak pula baris atas sebab dia tak kebal. Tak akan nampak dia majrur ya. Eh? Ini follow yang ini, dia punya hukum majrur. Tuan nampak? Al-badal mutabik majrur. Saya dah follow Haji. Dan ini di hujung baris atas, sepatutnya baris bawah, tapi tetap baris atas sebab dia mabni. Tuan akan nampak. Ini dia mabni tak? Bukan mabni, baris bawah lah. Seperti biasa majrur. Istilah makna majrur tu baris bawah. Okey, tuan akan nampak yang ini. Dapat tak puan? Baik. Al-yaum ni isim majrur bil kasrah. Betul. Wa badal mutabiq, boleh tak? Oh, puan nak ubah-ubah dia macam tu. Itu puan, puan akan nampak kalau latihan biasa boleh, tapi kalau susunan i'rab puan, susunan i'rab dia tak berapa baik sebab puan nak kena jelaskan betul-betul. Al-yaum puan dia dah jadi badal kan, elok puan letak badal tu di awal jawapan. Tapi bila puan dia jawab macam tu, kalau contoh dua markah, dapat 1.5 lah sebab ayat dah betul, susunan saja yang agak kurang kemas. Boleh puan? Okey, alright. Akan nampak yang itu yang agak penting kita nak bincang sebab rasanya badal lagi, kita tak pernah tekan ya tuan-tuan, boleh buat tanda sedikit. Ya, itu wajib betul. Zalikal kitabu. Itu aja. Zalikal kitabu. Itu aja akan nampak dia melibatkan mubtada. Mubtada. Ya. Yeah. Zalika mubtada, al-kitab badal. Ya. Yeah. Mubtada kena u gaji kan? Itu yang kena u. Okey, baik. Tak apa, nanti kita sambung lagi, tak mengapa tuan-tuan. Okey. Tuan-tuan cuba lihat ya sebentar puan. Saya nak tambah je. Oh,
bermaksud Datuk akan nampak yang empat-empat tu rupanya yang purple, purple A yang tawabik, yang yang sifat ma'tuf, taukid, badal lagi, empat-empat tu dia punya hukum kadang-kadang boleh jadi marfu rupanya, kadang-kadang boleh jadi mansub, kadang-kadang boleh jadi majud. Lagi baikkan saya yakin tuan-tuan dah buat anak panah kan, yang kotak bawah tu buatkan anak panah. Dia boleh jadi marfu, dia boleh jadi majrur, dia boleh jadi mansub. Betul kan puan? Sebab dia follow yang sebelum. Contoh yang tuan-tuan nampak al-yaumi, dia jadi majrur ni baris bawah di hujung aja ya. Sebab dia follow yang sebelum yang majrur. Cuma yang ini tak nampak laki dia sebab mabni. Kita dah tahu dah dia mudaf ni lain. Ah ya puan betul. Ah ya puan betul. Ya Haji betul. Dia punya hubungan dia tu. Okey baik. Okey. Ini badal mutabiq punya al-badal al-mutabiq. Saya padam tuan-tuan? Saya padam ni okey. Tuan-tuan, kita ulang terjemahan sebentar ya. Kita ulang terjemahan sebentar. Tuan-tuan cuba lihat. Apa makna fa tadi? Fa. Ma makna fa? Maka waqahumullah telah memelihara, betul? Telah memelihara oleh Allah Azza wa Jal akan mereka, hum. Mereka di sini tuan-tuan siapa yang dimasukkan, golongan siapa yang dikelaskan? Ya, ibarullah apa ya, ataupun al-abra, golongan yang berbuat baik. Allah menjaga mereka ni, memelihara mereka daripada apa? Syarra dhalikal yaum, betul? Ya, menjaga mereka daripada keburukan itu, iaitu keburukan pada hari akhirat, sisaan yang ada pada hari akhirat. Maksudnya kan tuan-tuan, kalau saya tanya last saja, last al-yaum follow dhalika ke dhalika follow al-yaum? Al-yaum follow dhalika puan Mumtaz. Al-yaum yang badal ke dhalika yang badal? Al-yaum yang badal Mumtaz. Tuan-tuan, al-badal, badal biasa puan, badal, badal, badal kena ada iaitu. Iaitu kan tambah ya. Baik, dhalika keburukan itu, daripada keburukan itu apa? Iaitu, tak nampak? Iaitu keburukan yang ada ataupun siksaan tuan-tuan yang ada pada hari akhirat. Sebab tuan-tuan maklumlah pada ayat yang lepas pun kita dah bincang sedikit aja ya tentang keadaan yang ada pada hari akhirat. Ada yang berbentuk aja akan nampak, kumpulan manusia yang abus bermasam muka, qantarir yang penuh dengan kesulitan. Maka Allah menjaga mereka daripada keburukan yang ada. Keburukan itu syarra dhalik, keburukan itu, iaitu apa? Iaitu keburukan ataupun siksaan hari akhirat. Azabu wal iqab, azabu wa iqabu yaumil akhirah. Katakan apa kalau dalam syarah tafsir. Yeah? Baik. Tuan-tuan, walaqahum ya wa dan laqani, tuan-tuan ambil terjemahan mudah ya, laqani tuan-tuan. Nanti minggu hadapan kita sama. Laqani dia seperti apa? Apa yang tuan-tuan faham dalam surah Al-Kawthar punya inna a'tayna, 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 haji asalnya a'ta, memberikan. Laqa punya kalau tadi kita maklum punya, kalau waqa seperti hafizah puan, memelihara, menjaga. Kalau laqa haji untuk mudah haji akan dapat terjemahnya macam memberi, mengurniakan. Dia seperti perkataan sertinya puan, a'ta, faman a'ta wattaqa, inna a'tayna. Okey. Memberi ya. Tuan-tuan tandakan dulu. Laqan tuan-tuan dia hampir dengan dia punya sinonim aja, a'ta. Memberi. Memberi. Tuan-tuan akan nampak sama juga. Tadi a'ta Haji Mahdi, a'ta tuan-tuan, a'ta. Tuan-tuan cuba lihat sebentar. Puannya a'ta nombor berapa tadi yang kita dapat biru muda A? Haji Murad yang tadi kita cakap ada certain fi'il yang perlu kepada dua maf'ul bih untuk nak menjelas. Nombor berapa yang biru muda A? 29 aja biru muda A nombor 29 tisawa 20. Laqal kan sama seperti apa? Agak puan kan? Puannya. Jadi kalau ada laqal sama dengan apa? Agak-agak nanti dia punya maf'ul bih dua juga ke? Sama seperti waqa ke yang ada dua maf'ul bih? Dua juga puan. Di MBF
Mafulubi Mansur. DMDF Mafulubi Mansur. DMDF Mafulubi Mafulubi Mansur. Nampak? Dua-dua. Okey. Dia punya pola tuan-tuan akan nampak sangat menarik. Al-Quran memang bukan, memang tuan-tuan akan nampak sangat-sangat mu'jiz, sangat-sangat ajaib. Tuan-tuan akan nampak, that's why bila Al-Bahith, Al-Bahithu Nazim, maksudnya para pekaji Al-Quran, tak kira yang Islam ke yang Muslim, yang non-Muslim, dia dah kaji. Bila mereka kaji aja, setiap kajian akan ada satu new findings, satu dapatan yang baru. Al-Quran tak, tuan-tuan akan nampak tu, Al-Quran sangat-sangat menarik. Al-Quran dia lain dengan kitab-kitab samawi yang lain. Akan nampak yang dah digubal dan sebagainya. Al-Quran kekal sehingga hari kiamat kan. Jadi tak rugi pun belajar bahasa Arab sebenarnya. Sebab bahasa yang sangat kekal, tuan-tuan akan nampak, bahasa yang kuat. Okey. Setiap kajian tuan-tuan akan nampak, kalau pergi kepada ni bidang akademik, tuan-tuan akan nampak masing-masing buat kesimpulan, semakin mengkaji Al-Quran makin kita jumpa bermacam-macam dapatan yang baru, sama ada dari sudut bahasa ke puan, ilmiah, sains, sejarah Al-Quran. Masdar, akan nampak satu sumber utama bagi bahasa, bagi agama, agama Islam, Dinul Hanif, Dinullah. Yeah? Baik, tak mengapa tuan-tuan, minggu hadapan kita sambung lagi daripada laqaw ya, sampai surur. Tuan-tuan akan nampak bola dia lebih kurang juga seperti yang rangkaian kata pertama puan. Tak habis lagi puan ya, okey. Sebab kita agak lama puan pada perkataan badal tadi tu. Baik, tak mengapa tuan-tuan, terima kasih hadir. Haji Murad, boleh Haji Murad? Okey tak Haji Murad? Haji Murad okey? Saya saja tanya tanya khabar sebab kadang-kadang jumpa, kadang-kadang tak kan. Tak apa, tak apa Haji. Okey. Sebab kadang-kadang Haji, that's why tuan-tuan masing-masing semua dah tanda tangan. Tanda tangan penting Haji untuk kita nak maklum. Bukan apa Haji, kod-kod ada 2-3 student dah syahid sebenarnya, tapi tak dapat apa-apa maklumat pun. Dia hilang macam tu je. Saya pun tak sedap hati. Tuan-tuan, maksudnya kalau boleh update lah dengan akademi dan sebagainya Haji, untuk kita mudah. Takut nanti masalah untuk CG dan sebagainya nanti agak sukar lah. Yeah? Okey, tak mengapa. Nombor ada puan, ada. Saya, nama saya Hakim Kamal. Puan cari saja. Tapi saya punya WhatsApp tak ada gambar, kosong je. Tak, sebab memang saya biasa je puan, yang default punya ni picture. Okey, baik. Okey, baik Haji. Okey. Okey, tak apa. Haji, okey, baik. Kita tutup kelas. Haji, kita tutup kelas. Eh? Okey. Okey, kita sambung puan ya. Baik, naktafi wa nantaji bi'adul qadar. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal nasr. Illa insan lafi khusr. Ladin amanu wa amil salihat. Wa tawassal bilhaq wa tawassal bisar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaq. Wa anta khairul fatihin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, terima kasih, syukran. Assalamualaikum. Ma'assalama. Ila liqa. Terima kasih Haji. Itu Haji yang 2.5. Itu hari Khamis Haji asas. Di mana? Itu tulisan on Haji. Sama itu Haji. Surah Al-Amin Haji. Kalau lapang boleh. Cerah. Cerah. Terima kasih banyak Haji. Betul. Itu diceras Haji. Boleh Haji. Boleh. Haji Murad. Tapi itu asas Haji dah advance agak nanti ni Haji. Terima kasih puan. Mulia, terima kasih hadir. Terima kasih banyak. Salam. Terima kasih. Puan Nurija, Puan Latifah, terima kasih hadir puan. Kita jumpa minggu hadapan ya. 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 Kasih ya. Liqa puan. Liqa dan tu puan kan. Liqa. Liqa lain. Lain puan lain. Dia yang itu puan liqa. Liqa tak ada satu. Liqa. Ini laqa ada satu. Mekan. Puan ya. Okay. Akak terima kasih akak. Ya.